Useful lah ta. Sapon useful lah. sapon YouTube kan thai la da umi te kadai kan last warning. Da umi chu là kan thai là đâu phải te. Yung sandat naman yung kay bật Em Ayan, mentan tomorrow. ula kai kan thai bang itu ala. Mga itu isya lah tak kan thai. Pula temsi palat. Tengok awak temsi tan mah. Tu la leran trai. Ikam la kai sih level ngale. La kai nak ko bot le tu bot queen dia. Ula temsi dikenahi dia. So kan la temsi dikenahi papi tu kan thai di waru blay kam tu le. Tu try ula le ran try mi no na. Titip kumno ba kan thai replay ra ule kay PUBG. Wada kan thai brew ro ada ba kabaru PUBG ya. Em là ngày thuốc là family trong kia. Long replay ke family kan tu. Ai ki kim long ta kim long ki na ru kai tang ba long replay tem der. Em là replay pada long ta là. Si kena biang hari ra di cek dia. Natep le AV ra. Pada kam da Australia betul si thang tu. Di try la le ran try. Ông yêu presto jai mà mà được thầy nè. Kim đây là được thầy là cái gì tu. Betul si yang la le ran try krat na cái dia. Ipo dah pelas ipo la kai berkebun queen dia. Okay. So pun nak duk Kristen you wang kumno wang hana cisen wang ba dangale kayam ngabo pai katuka ngabo pai katuka DND te dah call ro reject be kayu Kristen katuka ngayo i cisen tu live video mde ngayo i cisen tu live video tu hang tu YouTuber ngapun yu cisen yu reject hiya ngaga call mde ba Dapat ba dapun nga o kawan be sa kontak. Hindi dia. May isa na ka to ka video. Lihat dogs kan. Lihat dogs. Mar dakol ngi am do dakol ngi takamut kawan be sa kontak kum tu taka daw na udang le kai te reject na ka call law wan biang ha game long kum ta. Ada penyam ka to ka video ko way nga ang la prince wang nga season wang nga nalabo DND nalabo kum to automatic be reject kum to dapat ya satu video padam ngakol season te reject kay ngakol to nga gay iya to video nga wow talk lại nga mo season Công cái được rồi đấy. ang kay na to Langsung chicken. ano na mo apa Boleh ke betul? Ada Flow Prince. Ada Flow Prince lawan tu lah. Kam tu stream kam ngayo ikin ka tu ka video trong ti ala the page. This is a simulation game set in a virtual world and does not represent I got 5 real eliminations life. just Please now. play in moderation.
Take frequent breaks and play responsibly. Jaro Salah. ko ay daw umi ko na. Ini phone number di random na. Di dos na ilapang X2D8. Good luck, mates. Kung sa level bro? X2. Sa number bro. Kung sa level bro? Kan ada level 5, level 2 tapi kamu ada tuh sprint nih. Oh, udah kan gue bet nih Rui. Dan kali berbet lah. Yo ilai ikut nampak duk mentah. Let's jump and land together. Oh, là max liệu này tụt bết là bằng bết đi. Beliau negeri pendidikan Và thì level 2 là cũng nói dựa của mình là aslam pelat dah. Help! dan panas. Help! Car number benar. Not a problem. Car number. Oh. Kailangan sabar lah. Jom hai. Lah jom lah hole long lah jom hole hari kon. Pernah hole ni jom. Tombril ha. Tombril là oh. Đây bà lại tombril mà. I'm recalling a teammate. Cha number यार क्या बोलूं यार. Thanks. बाहर नहीं आओ. Dan enemy lah ni. Ni kerap-kerap pun beruang ni. Bawa enemy cheers lah. Don't give up. Your teammates can still recall you. Help! I'm recalling a teammate. Chắc đó là có ọc là. Thanks. Not a problem. Đó. Đây là mình nhập nè. Yo có đang tụ kill jump ki kinok đây ha, yo tụ kill nè.
Đâm vô sau lấy kill sau kill là bộ event là áp flop là mà tôi là chạy mà tức là cái số nào không ta Belum dia. đó là tên mai Sampai yang lerau kai. dân hàng nia được chưa Marked a location. ôi number 4 đang đồn đây là mà Nampak non. Watch out! Thế mà lại akbot action apa yang apa hal ka Tốt nghĩa Watch là ơi out! Watch out! Don enemy sedian tu Watch out! Aku Help! apa tu na din ne tan argut le ne sa number skumar Marked a bahwa kela location. benda ya apa Watch out! Marked a location. don tu nak dong niat tu Marked a niat tu location. mang ah lawan yes lah. Aku mau Help! Nice. nanti. Watch out. Oh. Bantu mau. Watch out. Layar dah kali na jurong. Watch out! Marked a location. Help! Please recall me.
Di baru. I'm recalling a Tama. teammate. Kamar wa itu. Oh. Ini lah kalau betul ya. Kami ke event postis. Aduh. Supply bahala ka to kaway ka akaw pi. Ini ka event kambas ka erenggal kambas deh. Kan tu sebang lah ni. Bau pun satang kan. Juga lap tu. Ambiang deh. Text me games ya. Ambil semua lah. Tu hap dia setting tu. Hap dia setting ngam tip bahar tu pada ada setting lah tu. Masih memang option ni lah. Text sa game sa'yo print tam kai. Text ba dia text sa'yo print sa game. Kau bet ngabaw nak kai sa'yo man. Api lah lock kan ada. Pak lock dia api. Le layo le kai bat kan kai de la bi
thầy chỉ xa là thì Min sawan ta up sih di wan. Ikan roy up ni up lah ada lah tu. Ikan roy step. กันรวยช่วยจะพัง Ikan roy ni kena dia. Tapi kai juga account ni di dead kill ya kan. Udan ketuk M4 buat kenal lah. Udan asli M4. Udan extrude asli ya bang. Lightly lah bang. Astaga ni guys yang lightly. Level 3, level 2 kan dark level 6 kau kan. อะไรก็สโนว์เลยตาตีงับเป็นสติงตาอะไรก็สโนว์เลยกรันฮีโร่มันเอ็มก็สโนว์เลยกรันฮี Di setting try ngap tu dah. em setting cho này cái Apa tang dah. Jenggar coding Hmm. kapan itu macam Oh. nga katuka live stream ro nga persang ro amlong ra tolong suk na bare ngan kong cepat tip rong patip ane tenjar len long ra nemenin ngale menin tang besuk leng dalalap de ka formula suk kawai bangabyo la kai bado daw earphone te kamlong ra ka mic em đã lại cái làm sport lang hi biang hi ni le ra Ay osnova ngale tisen da danga keren bat ki perlok kamwan su ra ka saute kaman tu ra ka sau danga le kai danga off kamai te yo sngo pada on pat kamai komite ta ngan kong berbang siang benda nang la la pen YouTube rum siang man buat na YouTube ni patai sia bun bakim pen ilo le ka sting dong dong ki pelira le telak di pen tu mamla tamen yo dia tok tu tengok siang menin kan la Ngomong lah one ability accept ability Lawan tu lo. one kini Adap lo ni am. adla dawan prince la jau no pang kumba penjau menin ni penjau menin mo semnong po aduh bom keren cuy yang ni Awak pendom mana? jong ni prince menin ai prince tadi semla jong Elisa si ruang mana cik jong ga deli keren di kai jong deli Jauh yang dah tu saya. Dia ambil nak tu kita ini dah menurut dapat ong. New VIP am hai le kai am sipang le kai sipang le kai ka beru da le kai ni ru le dang ra wa bun bo dat nang re kan adon ni mis keren mak ra thu re tan ni se hero ta da kan lek ni dien da sha snit kala dan squad mong hera dan squad thu re tan jar Belengi la kai belengi ya pang tu ba up la mi tu ra ta ngi bu ki don squad ta kai ngang mot tai dan tang we te let be kan stur bang ta let tangat ya brio we Itu live tu mana mana? ha Live tu mana nak sedang mana live? nó sang ta phẳng từ cái game ta và đang đẹp là on lại nhưng mà flop lại là giọng hình tôi là Kebun mantap tidak ada kan live stream tu. để live stream để live screen share itu kan lo là ad huru ni Tak clear aman. Ada orang yang ngaruh. Apa yo princiron? Ya pendom yo princiron. Aman PK stream 3 clear 6 clear mah.
Lain dah Why do kan D&D lah ni apa game yang pemiak tu ban oh China gitu. Itu kelak kerteng ni lah thok ni kerteng ada is life lah. Thiệt là tôi cắt rồi giờ đấy. Rem. Pun pelak terteng nak barek YT nah. Bang ai YouTube ni. Ha. Live stream dengan lek ran mar ba lek kai da ka iPad em. Da screen record takalong ni da live stream tu kamlong ra. Em có long hiện tại lại cái tận thu. Kamlong iPad suruh video. Ha. Kamlong iPad tu views. kan lek iPad. Em long xem mình iPad views. Ha, ra đấy. Da screen record da screen record da swaban on ka game lek sa ai swat screen record. Rồi, cái long. Dapat. Ada nang dapat da sa on ka game kumba site on hi na tong ta. Ha, cái đây. Kan mau amdo ka tu bangasan ni physician ka tu ngasulik ka tu ka screen record ang tu ngasulik tangdap ndir ba ngasulik dek ba. Ha. Ka daw mi asnyor tawam. Ka bangasan. Tại ngầm lại vẫn lại formula pin dạy chúng nó ta cái đầu em nắng rồi đấy. Cái đầu nắng ra. Smooth ta smooth hi klem le kaneka iPad view ru ka smooth hi tang ba Khăm best không biết là khăm yêu bật yêu ta. Nong đây cái invest rồi khăm yêu phá ta, nó khăm cà phê đấy là. Clear lah ke stream, clear hala. Cái stream chẳng à. Clear ha. Dia dah prince tak. Tu pa stream jong prince tak kamlong ra ngayo i nang để setting là tu. Na setting ma. Nggak try IC itu itu nang fix ka stream ka setting dia dah selong tu. Jadi cuma ada clear kan? Tu le prince la pui tang ba don bat tu ni. Mai. Pot queen. Tu lawan. Áp sát vấn đề này là. Ngala ong yang tu. Ngai nga tum yo at Áp ya phi là cũng áp ya waste im itu lah. Oi ngala ong. yo prince la yo prince la Lek kan nak trong tu. Ngai gitu lah apa penting lah ada ki kentar ki menit lah apa. Nyari kut start ke por tu WK rồi là tang ma áp free. Lakut dia ke potong bab itu. Saya lihat nu prince long ngah. Aman yo prince la lakut la atau kawai. Mene lek ka biti kan thai wa tang ba baklat la rồi lek i này là keren nak mei chi. Bikin thai dawan ya kenduk jenis sesorem ai bị hấp lah bikin ne dawan jenis sponsor yang lam lah menmet lah ni happy b Em học thằng linh tiêu này học giờ này học nhôm này học thằng linh tiêu là hạ cái đốt sập hạ cái đốt ngay trong phần gan này thôi chả luôn tí sự ngala ong pai tiba. Iyo na ngala ong ngabongan lek ka nak macam itu. To. Yo oi to yang kunai ngarung ngan tiak no to yo nam dan belek kai syuk ngam to ngau namar kitu lah yo am laju lek kai. Yang te men hatu rupiah na bala. Kai bat kitu na pi kelem ong ingan na lek kai begitu. Tapi syuk ong bala ka pun syuk pet beje. Terus naik ngau to. Kadai tambah 100% kam der ya. Bas hi subik kan thai hi thi. Bisa dak kai. Em mene ngapet je pi pi dai lek kai te samne.
Gadai kata babi ong ba babi ong ba balak balak kata tama.ผมชี้เบะทลิวตัวเล็กชาปอเล็กบิ๊กมาร์ทเข่ง ngam ne ngau kum ne tes ngap mene ngapai ya pm bau bare bau du kedai nak kai tengah penna nang so na balak kai slong mar ngatha jam badan ai so pro lek kai ngam so bang shu am bai tang babakla ro ida keren daj nem tai ngabak no so ngapai kedai lek kai gini ru nga lek kai na bici kan thai kan bapli dan to marwai ti at lek kai na bici Snap do. Bapli. Bapli. Bapli lah. Bapli. Dalam syak khang lenti u prin support nyome sang bapli man ada tu apa. Banga mene pa sekli telia thot pingam ngatlau riu. Ngelapan map ya piang kempla piang. This is a simulation game set in a virtual world and does not represent real life. Please play in moderation, take frequent breaks, and play responsibly. Dia belamit dalam dalam page je lah live ni. Come on, let's go! Madang tu nak subscribe orang. Hello. Oi. Rukom ong yo slow na. Ana next tapi at te ong shuai nga ken na kali. Come on, let's go! Yo at ni te. Pamut mengantrap ha. You know. Ngasih ong pa bi ong tani so kumno ha lia pen no ngalai sisian ai be tom la kashu dang la chơi jong bật queen ui mình nè lên quan jong bật queen lên tới nhà mình nè mình tan đấy mình nè mình đấy mình tan mình nè first game dan lại kai senyap itu la bang ong ngap mai dia Ndai dah. Mana apa pala syutem si Allah hi. Paling pala syutem dikenahi. Pa ui ngan chum sino pa pada kita kai lia. Dan ong map jam topan ngau si. Fuck you ong ta lia kan dan ster. Tak apa kata kentai kamu bau prince ong fuck you ya kan. Le. Let's jump and land together. Dai. Apa bau perkadu. Apa? Kasio internet. Tolong ong stud bau lah tem huriura. Tolong sorry utem yang. Wong sorry yang utem yang bau. Nak kulmari. Lihat tu kan dah quick scope quick tu pas. Okay. Menen kala ko minta kala dunala ko akan bang tak tahu bang shoot kan. Pala download ke resources nam na. Skin ni nak download. Sila download hai gitu deh. Nggak download tanggal lambo ka Gila Tu squad. Satu squad. Tadi jom pernah kita lihat mah. Dia guys milih. Help! long. Nani tu. Ruk Laura. Ruk. Ya melta Laura ruk. Wow. Hanuman Bencot. Aduh, pula dah orang kalau sedian lewat pasti cuma Nopha Laura. want to speak. Hanuman Bencot.
Baik ayam lagi Prince. Itu Pak Kita Iwi itu kita dia. itu buat sebentar itu sih. Dan buat kita. Marked a Jalan tu, Mas. location. Kawan. Kan ngut kita nak. Arngut dah. Ya sama Arngut dah. Pas Arngut. Kecuali ya terbaik. Maksud kon tu bay. Tangan Pak tetap. Ni. Tu nak blending lah tu. Help! Hut. Lah, wai. Oh, suwe. Good. Awesome. Pendap nak tu. Great. Kita lawan best kiwin itu. Lawan mah lawan. Watch out. Stay. Dan emuan Banisius. Nice. Abdu up. Lampau. Lah yang mana itu grenade ya ada grenade Jom saya berakhir. Oh, ni jadi. Dan sedia nak. Kuat scoop duk. Put X. Full X. Biar nak dalam ke 3. Full X ni cantik full X. Sampai dia tinggi ura. Ya Nadir lah ya Nadir man. Memang ya itu. Prince Shadon. Oi lawan. dan Dan ni dah selong. Uwe dah tu. Marked a location. Maaf bos. Anak Uwe Oh, anak nice. tu. Oh. Ani coy. Dah suwe siliang lah dah. Sekali revive. Yang malah Nak la that's not tu ba granit ngam tat tu. Quad shot like one situ ru. taruh kompot kamu tak tahu ngasih habis semua Ya, quad shot kali yang yo. soalnya lo 50 karuan yo atas pun cua pun atas pun langgar marbom don bitri surah saya ngaruh yo atas pun dia Just Tidak kai regal dengan just 3 tat yo. yo atas yo ban jaru yo balak ngamang tak ada kena tang bom jahatan kali. Dia tu dia badan tu tu ba piong hinga tu ba. Isa ukut teng tu. Dan galir lah kawe ru sendiri sport. Oi, ini kaya apa? Yang ni mi syuk ngak apsa. Tu bakil yang Hmm. Kau granit dan granit lah. Non itu lah jenjang. Dah. Dah. Dan stang tu way tu deh. Up kan yang tu lah.
Dan kali relax sini lah, why? Oh, Arsenio itu guys. Laure margia upi. Upi margia bencut. Bang hai tengah ping minum ta. Nyupu ar. Keren dia anak keren. Oh, aspas nanda. Labo aspa propendai. Oke, kacau ngaruh. Aspa pendai busau labo. Minum ta ngapain cucu lah. Lai spa sau labo. Nak sulong dia. Oke. Fuck. Long dia. Long ra gen. Ngaram long ra. Không ta. Yang ka kêu lihat ini. Bola Wonder Western ni jenjara le. Peleng aspa pendai busau lah bel. Nice tuh lah. Aspa pendai busau weh. Ndut tiar long. Oh, long dah. Ta le. Lawan arget tu le sia. Not a problem. Kau bukan kali lah, ini bukan kali biru, dan dah. Ini cakap bukan kali biru, ini bukan kali lah. Kedua email siap ini work long dia dah. Oh dan sih, ini hubungi harus stay lah. Enemy spot dah kali. Watch out! Watch out! Hati pak. Lo tak ping tu, why cuma. Ping long re. Ke video kila asai. Lo re, buat ni. Kalau si spa propnya win. Cuk he kau Mat pin. raping. Kalau spa propnya. Ngam te beli ni keping galak kalau. Kani ka dia mai hapo ni kali ya kamda best kan deh. Kita. Basa. Am sawai sa cakar kilong tate. Ngape jah kiril suam. Kipen iki nadang best ketua way kebedang sudap tega event. Katu evolving university banyak kan ni. Kau nak kan ni kalak malat ki penyi haril sekian ngadang idang menen dia. Thọ shiti support fa PUBG. Thọ shiti buat. I complain lah. Pakai isna makhar ba wit meleher kami nang sna. Bana isna hangi la long liat ta. Pan kontrak lo principi rasnya. Dai. Du wat kali ngin yang lit clear ketika yang badan you. Dan enemy spot, shop spot. Ya kan. Legit kali mios. Dua kali re. Balik nang bamjar benda. Kalau nak pamjak kan. Lekai renggal banyak bamjar banyak caspon kandiat. Trong cakap. And hair yang cerong, friend.
One far. One sini tu bed drop. Hadir dan Watch beliau out. mat dan kabat tu. Tahu enemy na. Oh, Terlihat tu bisa drop mah. Bau langut tu stud. Bau langut senuan. Nalong. Ong please recall yang Please recall me. Got it. Tahu laong. Laong. Lek ke boleh Bau apa? langut stud deh. Siapa re? Kemau re? Lek boleh apa? Ya tu karsin kemau. Oh. Kiblat lek kan. I'm recalling a teammate. Now you premier to the far. Do dah. Thanks. lawan enemy. Tahu enemy. Tahu kan enemy. Well done. Dan selang. Langut tidak. Dan kan langut. Syukran lah ingat. One don't loot new guys, yes. Hai Okay. dan nam. Kali ni dan Tang mesti. wai na slong ni wan. Tak. Pantang weekend one siap deh. Oh. Ini kan di bawah nang teh nang ah. Di mana fa umat lain kot wan tang wei. Nice. Langut stay je dan. Ta lawan hawat. Tak. Salah Wan. Anak. Ano diyan ro? Station diyan ro. Watch Lawan tu out. boy. Ah laure. Rong hiyang ta. Watch out. Kaisa laure. Kaisa laure. All that nanti. Ha? Help. Dan dan stay mau wei. Kaisa. Situ mau dan fish long way. Kaisa. Donne kay donne. Okay donne. Wan hanga nak wan. Eh, berat. Kamlo ada. Wan lang tina. Layo lu. Dan tu. Benar gut. Buat tu. Aha. Lalu nan download lah. Ayo. Nice. Lalu Oh, pois sabar Laure. kading. Nice. Ha? Kaisa laure. Laure kaisa. Siapa? I'm recalling a teammate. Wan I got supplies. one loot ane mo, one loot ne chest ko loot. Don bawan hatu. Mak nak kena cel. On day the Awesome. Renjot. Ang belum salah, ini lah. Loot tu bare, loot tu. Dulu ni berapa? I got supplies. Oh, dong. Tahu. Kuat scope 6. Scope you menang scope 8. I got supplies. Nggak belum sama. Ini bawan mental nanti. Prince, kun kau pisah kun. Dan kan ni ke MG3 ni. Lama. Kuat Marked an enemy's death crate. MG3.
Mana buka pisauan? Tu si I want play na drum ni tu. Abon semua, sound semua. Tidak balik seluar tadi. Ah. Don bahir seluar dah. Tiba-tiba print. Ya memang sini. Ini gila ni tanah iu don bahir lah. Istiwa. Saya I jangan got print lawan supplies. squad. Terus jangan print lawan squad lah lapang print lah. Tete kali syuk print. Dari 6 day na uj. Sim ni kutia sim. Print kong ko Ngatan dia. ngatan cabi lah kali. Sem. Ngam nang hair bahar le ni uyu le. The hair is away, push away le. Uni ada Oh, dan ba. beri surah stang sungut lagi berweight. Ha. One, sini one. Bisa tisha shop chan milta stay sai. Ini sudah. Song tarut mana kali? Kali dari ni am kali thamai phi. Khan lah. One. Get in Change the color lah. car. Masa change Mana color. one sound? Ya mana. Tete pot tu henbe. Enemy. Oh dah. Ni way tu, tu way tu. Apa? Tu pot drop. One back. Pot drop ni pot drop. Watch out. Pot drop. Nice. Revive saya duk. Watch out. Revive saya duk. Smoke. Abang ngadu acak ni. Oh lah. Oh. Rai boleh one sini. Salah alam tanah. Awesome. Bau, patien. Wah, patien rakmat bau. Sau dong tat ki enemy lia. Sau dong tat ki enemy. Ngala ai sau dua. Ya, slam siapa ada Kawang kali? sau. Tu patiam. Again. Apakah pai perdet tu kali ru ka pai perdet nalong. I can see you. Tahu serle print dah. Ka pai perdet man tu kali nalong ngalaya je. Good kelaran. Tak ada live dah. Mesti handle dah. Kau tahu surah ada wasit tu enemies lah bawa. Ngabak lah. Ngek alam tantu kali dia. Ngabak lah exit dia. Tak kan exit nak. Masih exit. Nanti Sangat kenyang tu. Sangat kayak iya bayam. Dah sedang lak teh. Tak kan. La apakah kelap perdet lo tu ketua kali rum ni ke kelap pun lah bengalai. Mar. Kelap hanu ka kelap terli. Abang asok ngabat pi ka terli. Aku te om kam perdet tu le kampai biang salum. Kapoi selo ngabat pi ngi song lang lopat ka klem kula ya ngap. Lawai. Ngam ni porpon kamla kelabia station jerong kak ni. Ngasong mat pi. Barat, Lupot barat. sulong. Ha. Kumlum tak api kan ni aju hoy kan. Abang asal berpi mam kapai biang station. Pijin.
Klemiang ate lah dai kana work andre klemiang kapai kadien ka kali. Kata lang deh network. Kata lang network dong pila kata. Ngapa klaim kelar kata. Kuno ka klemiang klemiar hiru labong tatele. Kana ya dai maka cupai dadien ya kali. Kapai guys kay salum ya. Jangan nanti my friend ha. Ngamtep kain kumno le abang This is a simulation game set in a virtual world and does not represent real life. Please play in moderation, take frequent breaks, and play responsibly. Itok ni bukan itok. Isnaktian lah dah. Halo. Ngam ni. It is showtime. Let's fight together. Hey. Habang ngapa tu na chong ba usangnya iba kali biar no ngaba dah kada ngaliar. Tak kan. Ya klemiar num ta. Aba klemiar bareru klemiar tinggal jahdu hadrop num ta lia. Hadu drop ke biar. Hadu drop ke biar. Ngap kasuki hantai hajrong te bakapai perdan tu hajrong terkenal kasuki ban leje lang na dia dong itu. Terus ngau. Nah, wai apa nga utuwi ngayo penok ang penok ang tu nang tu na jrong ke ngayo penok piye ka kali hado dapat hado. Tak kan em ang du te baka yu. Baka kan baslam mangi. Ni kini haru lah ekran awal lah bau. Hai dah wal dah. Hai tak kumlek. Samne ngamut ong te ngamut okum ni. Yawat kali kita di baler saya lagi yang syah dong saya ring video. Bahkan yo le sna video pan like berbesar. Dia syong dah kali ngen yabu kali rap apa surong. Ngen saya syah dah surong pan. Let's jump and land together. Ha, ngen saya syong dah surong ngen dia syah. Kau apa dah ada siap apa? Eva, dah ada siap Dadap Dah ai. siap event apa? Oh. Ya lek lala kejong ya lek wat kali be sigi ban la ban perkelak pun katar kalambo bat ka bat ka tu ka mustang chan ya wat ar lightly kan bayo na gitu ya bu be harut rock bau sia chat Abang nanti. ngan sa screen record ngan sa snap video pat balik ha Tim si than ra pha ngal live funta da. oh la wai Nari benar dek yam tang live on live. oh la le live ta la long nam long la Kana long pha. Ngini abi kimi kam blur kam bay tu Em nó lấy ra clear. na pilih na YouTube ai Em đây ra ngal da up siu da stream cam. oh iPad telong hi le ngatem long pada stream cam abdan Lain kam long. iPad abdan kam gitu gi iPad Em long pha long. Android mla Baru tu kau Android ni. mla tu Ka long sa. Android mla tu Mla sa. oh nga Android mla Android mla lah tu Ta mo. One dan enemy. bandala ni lah le suangai bandala le ngala le suanga tu stream cam Quality te best pha quality te clear ha. do stream sham tem clear ya telah suang ni kat stream sham clear tu stream sham Tu. Bola on push. Part one push or pan up jai balik. Oh, na ti na lor la siap. Watch out! Tak lek ngasah chat nasi ais lah tu. Itu cerong. mak selong Watch out! Itu cerong. Mamak. Itu ber hati bermak mak eksak betul bet. Itu iya. Oh, itu senang le. Mlong ra mi stu mlong ra pare. Apa tu win cerong. Nice. Ini mak ya.
Dan healing Banyak dan bullshit di sini. slow. Marked a location. Dan healing. Dan healing dan. Ngadon. Tuh. Lagi. Teman-teman dengan naik. Watch out! One. Ya. Ya lek tu badan strong lah ya. Kemudian sunturong. Ah tu dan strong. Terus kan. Marked a location. Dan strong ha. Marked a location. Ceng. Dan strong lah. Ah. Argut lah tu wah akan par sudah le ni. Akan par sudah sedian wah. Dia nak way dia tumtat tu. Sedian. Kemudian seru. Ketur pipen syala kemet bro. Kempar. Not a Kempar problem. sudah kan. Nawan ya wan ada kali ya syan. Kami bang. Nak bong tadi. Ya re. Nah, syar ni ada. Wan biang event tu malah ya profesional yang. And here shooting. And here shooting range. One kali. Nomor wan biasa event tu. Ba. Yang siang ah jam-jam ni. Sungkali dah aku. Nggak yuk boy. Cali shoot satu video col. Ya. Abdul wan shaw no ngama. Video. Lawan rak kamera green. Ngali kamera lah apa? Ngaruh lah lupa kamera. Ada ngak limba kamera ada. Snapshot saya post. Num tam Snapshot saya post lah. Saya ke Mustang mana? Ngamla record lah screen belum tak lah koi. Saya ke Ngamla Mustang. tahu screen boleh lah tahu screen. Saya arsitek. Cuma sama yang prince dah. Ada. Prince lawan Prince. One. Khanh là đi kali đây. Hanya. Ya let's xem tu. Ya let's shoot xem tu. Let's shoot video saya. Yo nya. Sim saka Yo nya Ariel kemudian telah selong. nah bang. Ndak sih. Prince lah saya itu. Dalam Ni kan ya let's Ofi kan ya. let's coba kendongnya. ni ram. Kejep bro. Kani ram selong. Kan ni kau Mustang. One kene. Sim sakne kau. Ya Kena- macam tu Mana slow. Sim tu kejep. Kawan pa. Benda kejip kau baik. Nasi Syan. Hasurok kayaknya Syan. Saya bermakna. Sim tu Saya kejip. bermakna. Sim tu kejep lah kau. Benda kejip tak baik. Nya Ariel kemudian telah pang. Ya. Nya selong nya barak itu.
Siapa suruh nama tim dan dulu. Saya gym na ni. Oh, lah dekat nang saya. ไทยมันได้เป็นเฉดียนเลย Ngarang ayat ke jeb lah, miak jeb lah. Dan siapa tim dan dulu. Ya. Sim du nyak na pi kan du sim wan sim kan ne. Nyak pi kan ne. Wan nyak tai. Marked a vehicle. Nyak na pi ka to. Ini kan dulu. ไม่ได้หนักกันนี่ Rio sekatar lah ler. Lah. Rio sekatar lah ler lah mo. Takut. Wan ya tabu peniak so wan ya tabu peniak so sibet seron senang. หายได้ Sibet te lah dep shoot saya ron senang. จำเนียงมาเนี่ย Wan ya tabu peniak so wan. งาน Pun lah Sibet pun. punya ya ron baik. Sibet yo ya pet baik ma dua. อืม Oh, bak dengan tabu peniak mengi ba. Baik dua. อืม One kameramen. งานระดับแล้ว Ya nanti hajar dah kami kan. Wan pada. Tadi orang kau itu dah kali. Undan chip deh. Oh, ada ya serial kan deh tapi คันพาย Dia belum YouTuber lah. Gila ya, wai. Dia belum YouTuber lah saya lagi kita duk layo kerai. เป็นยังผ้าของกะลีเป็นยังผ้า Wan bat ngawan lisim tu kau kali wan. Wan bat ngawai. อย่าขนม Wan ตัว kan ne wan. Wan kan ne. อย่า Yang mana yang ni bre? Yang ni bre. Bre yang ni. Apa lisim tu kau kali? Wan bat ngawan. เต้น Lisim kali wan. I come ni. ต่อตัว Ya. Tam ab nai ngam. Layo tu layo. ยังตู้ฟ้าเป็นนายบุอยู่ทันแล้วอับ Jangan lapis om tu. apa tuผ้าตู้ผ้า Ya shan no. Iya. แต่เต็มจังไว้ค่ะ Saya edit pak tu saya edit. Shan ala lagi tu. Saya edit. Saya ngamla Saya ngamla edit boleh. apa ban pet lang tu. Ban pet jangki dos besyan ngamla apa ban ya. Ban ring na jengai pa, kum na jengai tu ban ring. กระตุ้มตัว Tu penuh shan tu. Oh, lalap pa nang ni du, lalap. ไหน Ab. Pe yi nem nang ni na imut. อีหมดหาย Yu nem ti belum kamera. ก็หายเลยดีหาย Kenal itu kamera. I mean us day Hey boy. Oh, minus. Shot ala lagi cakap. Bo ni pada. Marked a Oh, location. Bo tu pada. Rana tu koi Mustang. Apa ngeleng atau koi Mustang ap. Bo nak kan bo ni pada. Bo Marked a ni. location. Got it. Buat kan ni. Bu untuk.
Oh, negawai kali banyak ayam pau skin lah nga. Okey, kene. Power Lembu. Lembu. Yang kena negawai. Kini bakio nga banyak Banyak berat. tu. Hangam pau ra nama nang padudut ramat ini. Yang selong tu, penyang tu. Kani bayang ngani. Power ka to. Pau ra nga. Tu boleh. Dari bala nak kai kiam kumnit lah bang hala. Kani te ba adjust kamera tu. Melat len pun kon tayar mah. Yang halala kecong kali. Kani kawai bu bahan ni kawai. Buah din. Buah din tu naik buah ne. Ibang. Boleh mi bang mi pa. Buah sedin lah, buah pelat tepasan teli kali. Buah Adin. Bawa ada enemy minta tak subang. Chalo ya sana. Sana wana. Sana. Wana sana wan. Tasha. Ada tu badan follow pa. Chalang. Mana badan tu follow. Ngadan takan dia tu pa. Benar lah. Oh, tak tu. Ni pami banget tu. Mana badan follow ngadan. Ada ketua badan Ada badan radio. Kami bang re tu ibangan ni. Tu apa? Salah lah kacong jingsat. Bau ya yang man haju, yang lala kacong kali pa yang kupo. Yang tu. Yang cerong kali ibang. Shot lai jong style. Lalai jong style bet. Hidup boleh macam hidup lah. Kami dah ngam nam ta. Kamla ra ngasat. Melar se. Kamu kane kali bang ayang mentah kamu Tu pau skin ra tu. mungkin lah. Jingsat bakut spice. Abang ini yang apa? Buat bintang ni. Ya. Siap ya. Lawan gezuan. Nakandi lampu. Fasit lah lam jadi enak dah. Ya. Lain. Get in the car. Lain. Wow. Takut ni si dos tu lah subang lah mah real life. Albert tip troll chuan ni lah. Tapi hidup saja. Troll chuan lah. Kap lan belan. Friend. Okay. Record atau record? Oh, larit dah lah ka zone net. Kuat. Nandor ka loot padan loot re. Dia game lah banyak kali dah. Okay. Ni bro. Pha là cha nó record pha là lòng
Stupid. Sebeli lah kerja ni berikut lah kalau loss hal ni. Nalor lah berikut beliau. Saya sunda video jongo. Nah, nak live cunga, nak live cunga. Nak lagi tias lek loot nomor ba. Hey bre, Bangkai shot. pas tu lah. Dan. Ban. Help! Strong. Nama fly one Nadine. Kampar. Kondo net. Lajum support. Lah kau nak cakap. Hajarong tu ikan. Lawan macam nak cakap apa? Well done. Lawan jang. Appreciated. Kau mic feel lah dulu Rabia. Oh, dah, amah. Oh, dah yap Malaysia tu lah. Lele. All man killan all. Masuk menang one enemy biang. Ketu. I got supplies. Melak print ya. I got supplies. One Ya. print. Enemy tu. Oh, melor. Melaran kim. One would pay one. One down on smoke ha. Ab lawan. Abab ya. Up smoke ya up. Tanya. Nya pa nya. Saya. Kau feel direct lah. Vehicle is smoking. Mina. Nah bong lah. Mana tu pana? Tu pana. Oh ngalah jangan lagi dia Untuk enemy tu tak. Saya di ban jaj Nadine beran. Badan terkerok atas lah terkadang ni. Ngok tu video Nadine. Dan tay Kani dia. kali Syawan betai ya. Apa mah? Kani kali Syawan betai ke sangat tu lah. Terkadang ayah hiar lah. Tak lihat. Wai lah kasun cengai. Kut ni print dah. Bawa kan jaj surah. Yang kayang lah. Itu keliru barok dan sedan ya. Ndak cemat lah. Itu April. Oi. Sampai bisa dan kau ikut di bangayak mene kadon taden dok stay. Setai. Kadon taden. Amma. Lah syun lah. Kita masuk kita sedang mah. Run po yin. Nane. Yes, come on. Setai. Stay. Situ baik. Pej hamak phai i. Lah pau. Pej hamak i. Lah pam ke zon pa. Ngarum dan Layap. ngar layap pham dan yu sudah. Layap zon dah. Mun sau ngaprint one ni siang. Mana sedia oleh resto dan mi tu. Wan. Kemudian renggal sila ada lebih sayap nomor dah. Nak kerana Layap liak le miling syu. Dan miling syu kan. nak kali print. Ya buat Suki. Abang suki ngalah bom baik pol.
Raya bina surak se bang. คิวสงร่วมแล้วได้เป็นไลท์แล้วสักเดียด ngarum dan issue เลยตายเฮียงเลยตายเฮียงเสียลุดตาย I watch out pa ngala pet pa แต่ว่าแต่ยังนะยัง I had to watch this point how I say I watch out there lalap kamang le tu Kamta dili Ngilibun. Kesan lalai yang เล็กยังสุดนะยังนะวันลองแรกมาค่ะวันนะคำเยอะภาษีคำเยอะอยู่แล Dani ngala yap ma layap Kemondo pela be ta jenya print la jenya print ที่นี่มีเต้นี่มีนี่เต้ Mulai ni นี่มีฟาติจรองที่นี่มีเต้ Marked a location. วันนี้อุ้ม Ay, napum dyan, napum. วันมาระยะสิบส่วนไม่ได้เลย dan baku Dani lim dani lang lawan งานกันกันจุย Mentan ke game ngibun kai senaril tu lek ngina kadau. ตาเกัน Ah, kani Kap senaril. kani macam dia ngilek kai na video dah. So ndere so bamle tu tadi mentan. Ketua daman ngi kamyo lagi. Kejip dia kejip last ton. Bam biasa วัน dah orang ru วันนี้ชอบผ่าวันดอนไฟพิซซ่า Ayo kun ain tija pula duk kun. Baru healing dani show mana Dan healing mana shop Lalu apa pasien na shop Kira you ลุ pat ดแพ้ลุดเกิน Kira you show pat ni ka balalu ที่แต่งกันริงเลียดกันอยู่สมุกโล Head painkiller. อืม Painkiller liu plan dah, painkiller. ที่แต่งกันริงสมุกโลเป็นพาใจ Suasa barla. Watch out. โดยเฉพาะส่วนแต่งี้ชัวร์แหละ Anak kani kan sondem untuk tahang nero. อืม Untuk ang nero. อันนี้มยับแล้วก็ตัวรู้อันนี้สเปรียงก็ตัวเรายาแร่นกแร่ Dan best beliar sai. นั่นเลเวล3ใช่เบสเลเวล3มันเวสเน็กตัวแดดำแต่เพราะเป็นนี่จังไงโยอีได้แต่บาส Iya โก dah ปเนี่ยอี ni แร่ terong Dalam basko beli dan stupid ตาเกนแต่โยอีไปเป็นนี่ทั้งบาเดบาสโกปอะไรอยู่ นี่ก็ตัวมันตาแหละ Lah bang pai dei na ni you eat le dalam bahasa ni ก็ตัวสเปรียงมันหยาบมาเลยตัวนกตาแหละนี่ก็ส่วนเป็ดหยาบได้สเตจแหละหยาบลงสเตจแหละ Marked an open door. นี่สกัดตัวมันหยาบเลยสเปรียง dalam dan sabar dua nam cencara Ada tumtan. Hello Oi. Am ngan lecak ngai ka tu ka record nya
Beli lah college of ka office pang lah ngam tem amal cek ngamat harus Tome tome. Di umeswa. Di umdek kali sih pelat dah. Belum tamat masan mi sabar lah kilo ladap ya. Balai. Ang masan mi sabar kiro piam. Okay. Game tu macam lakai bahaya ke lagi ni? Ni lakai sang sit tu. Not sure. Pela election real sure. Nanti. Jadi bayok asal ketuk kawai lah ke emot ketuk kawai ke emot Oh, apa ngampeknya kamu tuh kempau skin rate gawe kali ya. Terluat. Chal. Waduh. Chalo. Piang. Allah. Ta start na. This is a simulation game set in a virtual world and does not represent real life. Please play in moderation, take frequent breaks, and play responsibly. I made the top Let's three fight just together. now. It is showtime. Betul pun apa lain. Malay. Hot the blame Boleh. said you X live. Apa ni guys tak perlu tias ni guys. Pesan pulai arti lah apa. Let's jump and land together. Mulai bang kamu ni rin. Kalau menit. Explode selama. Ni tak perlu. Ni lah lebur ni dah. Mereka komnu try lalu try ni lah apa lalu tias. Jadi YouTuber betul lah kamai ni YouTuber betul lah. Na YouTube. Pekai kat mana subscriber. Pun dah baru spam dia tang YouTube pun dah baru spam kenahi. Buan Dakar jadi spam lah. Dakar kau spam lah ya. Pekai tu Yo, kan waduh, TSU. pelan, yo, urus pak pelan. Nah, Yo aku mau pergi bersepan dia ambil dah apa. Lebih sebentar. Oh, di sini. Ini lagi bentuk lah. Oh. Watch out.
Baklahian lah tuh. Next team aja tengah lah. Aber lau tu. Yang kela Wan ayat naya ada wan. termaki lau. One, please. Wan nggak song as nih. Có máy của đũa là có máy của đũa long là không phải. Thốt ở đây mãi nha. Chút là có bạ. Ừ. Bạ lắm đấy. Ni paling ngitung pala ngitung dua puluh depan putih apa itu lihat bang. Đây. Ini PRP santulah aja. Dan ini pembahasan dalam Sao quật lại. Xung quanh lại. cái nó view yo tu guys tu blame TSU TGU ấy M. BLE. Lim. T. TGU is life. Trầm cho nó. Đây thì đây sao? Yes, naya nama tercengai pelat dan beri. Ya. Dan recall lah benar bukan hari recall sih. Recall the one event. Pada MD sudah pun push dan coba push rangam terduna hinang one. Entah apa sudah push lah sudah kayak wild kita. Nó đột nào vào push răng. Macam miga season de maka tes son biang tu. Kita de. Mới bật set opening clear. May April na bật set lang tan. Soy Prince, kung may isang jari Prince kita. Jadi sini kita. Oh iya. Tip tu number 2 na number ini tu Bastian. Sudah deh. Pasulelo tu guys. Enemy tu number 2 Gada. Jejar mah. Apa itu kan non view? Oh blame TZU X live lihat deh. X live lah penyamatan yang apa itu tuh. Blame TZU X live. Live. Taruhan enemy. One apa? Ya. Beli nasiwan dan asa sengit nanti. Nice. Tagen.
Mana kau M4 dan M4 I ni? got supplies. M4 ka bon kat le. Bon M4 ha Target ni apa ben M4 ta. pula? Bon M4 tak ta ta. Tengah dia apa dia? Dan kan ni one ni pun siapa M4? Pit ni ke machine gun ru M4 ru I got melaan berapa? supplies. Beliam Pindah. bon bat ni I beliam got enggak. supplies. Beliam Blem TZU. Blem T TZU Om le live re. On live re. Mau pe ni ka subscribers ni mana. Dang stang le itu bar ni. Pas lang re. Entang sispa ai wei ngot subscriber. Dang stang le. Dang ler ru. Dang ler print na. Angler print. Ladon biang do ang ni. So step. Tu cerong lah. Anak. Excellent Masuk work. imo tu prince. Baik give up le deh. Give up nak lah. Udah NSGX Nave is live itu tu. NSG. NSGX Nave. MSG. I got supplies. Diam tengah intan. Oh tu di situ semua botuh guys. Oh, ada table tu Oh, sami ada dia. the way. I got supplies. NSGX Nave is live. NSGX NAG. Nah. Buat nah. Lem tu rak ben mesin gun na berarti lim tu. Lut berarti ya lut sibit tu. Ship ni 4X. Ha? I got supplies. Ayah mesin gun kau wei. Konsim sini bun ba ne mesin gun. Em long lan rat li. Kau long range kau ga short range mah. Rak lu berarti lah dapat. Konsim ni mesin gun ne. I got supplies. Rak spray lah sudah dah. Lawan enemy sakaliam. Ketentu buma. Pen nyak dah kali te kerupit mesin gun deh. Tu. NSGX Navy is live. Mbak apa dah? NSGX Navy is live. NS. Ta. Ibrio keyboard ni ini. Dibuat Layo stick tu. Layak ah. Layo stick. Layak setiap ni lah. Lahai kaping. garage tu. Tah tu cakap call The stay. enemy. Cakap call. Dan argut siapa? Ini ada nih. One way kan.
Ni Jan ni mah. Watch out! Tu. One prince on me. Dan kan ni yang ni lah. Watch out! Abang happy stop lah. Ngaruh kan, pengaruh. Boleh ham na scope system. Ayo. Well done. Awesome. Oh, tanto ways mo. So mana kembar ngut. Abang keping ada. Nar takkan keju ngaruh keping mara. Pak kadar. Oh aspa. Ngasih pak kadar. Oh aspa. Ngale ars. Arsan hajan dan hacker lah hajan try. Kedai sini cuy lah biang. Marked a Kedai ni location. lah biang. Kedawan tu. Kasih keping. Abang pelak pe aspa biang. Ngaruh arspa arpo. Harus pak itu ngaruh. Wan sini dengar. Terus pak kan Rio. Kiar sini kan sabiang baik. Yang lapiang dah. Kelap. Oh lapor sispa sau kau biang. Dia ni atau. Itu lapor kendai puan. Kahai ngaruh kemlong. Kahai kalau lu. Try ni. Mudrok. Ya. Wan biang. It's okay. Tumta layo biang layo ngata tumta. Hadut dah cak keteng. Hadut dah use dan dah siat. Madadan tayong siat bet le ngi. Dah. Klaim nap lagi le. Itu sampai biang tampil tu wave film. Do wave. Kalau lawan ni. Enemy. Lawan combiang terang. Kita silang je. Terang. Bang granit Ramdan. Taruh combiang. Tias lagi. Menga granit Ramdan dah ngada. Oh. MD rodo long. Bang lah. Lawan push. Kebar. Ni lah. Print dapat cincon tu. Kalat. Ngelas spray kan bau kalat. Tene mobile sprayer. Shit. Tak ada team. Print dapat cincon tu. Udah kait le unik papa. Papa udah kait le papa. Pokul lah yo astu. Yo ini sangat le amtan. Tak kan. Dan cover print kamla cover print. Nak power Tadi men revise print abang dah siapa cakap bala. Baru ngamut bandong pain dari pihang tu kau revise tu. Kau baru prince te lar. Prince tem lar dan power. Ndak haba yude. Kala ke phone mersenduan lomba le kenang le. Baga ping ke high artat ke high ping ha. Oh. Kahit sendal le kaping mutan tu. Pula mino tu. Restart game na. Ngalip ale ka primate le apa. Nakane primate sa ngalip ne ni bolong standar le bang poi mentei si ai. Silang Ngalip betul no.
Ndai ngatas ni up. Ngatas tu ni bau jas nan. This is a simulation game set in a virtual world and does not represent real life. Please play in moderation, take frequent breaks, and play responsibly. Bro arem kalau YouTube grenade ngapet no tak kadau matan Teman-teman, grenade teman-teman. buat. Teman-teman tu siapa RP di situ saja. Tang yang live, tang live tu. Aduh, ai ketam nam Kia tim. tau. Cái Ka stream thì ai ketam nam tau ka stream. cái PUBG cái kau. I Let's do jump is and land like together. do is like what tu fa lap fa. Dia arpa Andrew Pong ar. Ha, sao Tang kasi YT mana ne kasi YT tengah dia apa itu. hả? Kaler fa quality jong fa kaler le bang jong apa melihat. Ta fa ang best ha quality top la. Jong apa belum fa. Nhiều phẩm năng ra bằng china setting fa. Dai bom ler you tu gilep ki Android kam ler fa ler tang ki ai. Kan stream cham tu ler ni nomor bude jong ki iPhone. Nia pa hap. Nia hap siêu pizza fa nia fa. Kasio kan no. Chi spa kanom tu, chi spa Andrew Pau kendai na kan na. Sibnai. ne. Ha sibnai. Dan dam siêu long hi tang dam siêu long hi tang bau mi tu logo la isi. Sa pau tu logo pat. Sa mi tu logo padam dam siêu ra. Si la. Dam siêu long hi tu. Yo berat tu. Kalau terang belum ha. Nak kam? Penuh dalam terang. Oh, lak tenum. Nakawang muli hang so po. Kita bidan na. Cuma sangat bahar je print kalau orang berat dan ngomro. Mia kensa. Setiap kami lupakan. Tu kensa. Setiap kami lupakan. Debat kita. Long dan itu. Form up on One me. kan tam dan bawan sendan. Oh, layam. Hangdo. Oh, falan kendem. Oh, di start dia. Bangala dia privasi. Dia dah empat hang dia tak yang. Ai apa. Nak kalau pai bahala. Tara jambiang wis ni. Watch out. Hati-hati tegi je tai. Dia hang ni.
Bawa Nawan dia. Nawan kan. Dan si Shabar mau pada tuh, wei. Malayo wait ah. Dan si Tasilang wei. Watch out! Ayo tu Sobar lah, ayo tu. Oh ya. Malayo wait ngaru. Ah, tu. Abdu apang. Nomor layo lah itu mana yang pek suram tan. Mana dan itu set na. Nomor layo emang terkadang mau pek suram. Rồi này mak Yung blue dah. Tata yang blue sedang Contoh yung blue. sedang surak. à. Nomor layo lah. Ya. Nawan Tôi dia. đang trong Cover dengar. Ya. Kita tentang yang blue tadi. Awan biang na din. Udo le udo. Mga wan, mga. Nanda tu yang blue lang im tat. Tu balik. Aneh gue Marked a location. Tu kan. Tu cover dengar. Cover dengar lawan. Kau nên ya Marked a Út location. xong Oh. Watch out! Udah kêu cerong. Marked a location. Long là ngalaong là madang hiu tu ngalaw. Don tu dah lah sit na sungai. Kita dengan sungai. Recall mo ngayon udo lawan. Your teammates can still recall you. Cả hai là gặp việc Dan beliau lah silang tu. Nah, bos. Alet sah. Tu barak lawan jam lang. Apa? Apa lalu ah? Bola. Help! Nalang. Finish me pada. Barak ada venue. Bandera Dia fight cua, dia ba. punya fight cua. Madon hiu tu lah. Hello. Oi, ini prince lah. Ya. Long ba ikrin hajo biang India. Ilat biang hasil oleh teh. Ai. Kerana Tapi ya lek haya barikol lah nomor punya il kita orang yang Ah wai. Kan lihat berkaca dengan tuh. Layo yo tu we pulok dong ula Lahun. Maru dan sel revive dari pom dan sel revive mendo ngam finish yo tu ngadang ipa yang tu dan sel revive telah ipa yang tu put nga Em nak cari nawan. Mudah lain lah. Dah level. you see lah tak tahu Lucy flop lah. Look kelai lah aku li dia. Isa ka move. Sabi ko move prince. Sabi ko keep prince long pro player tu yura. Tikai.
lain kompetisi itu. Menteri Surah. Atas kata dan atas juga satu pasti utang persen. Ah, Ya, satu ini satu M belum turun. Dasarkan dalam kemudian dah. Ini season apa? Ini season perbangi tak video hang tu benda ngayap hang tu. Dan Syam dia bangayap. I'm Bangayap hang tu recalling a teammate. bang atas long dapat. Thanks. Lek sini lek senam tu. Lek Syamil tap warna, lek saya dah. Indian. Marked a location. Lagi ni enemy dah print. Sekarang kalau lek. Aku mesti ngambil kalau Dan suai. Dia trong tu nè. Dan suai ni ngasau. Pigen. Ngay way passionate lah sih. Marked a location. Puigen ya Dan segala. no lapan lah tu. Ngay ini. Trong suai man. Wait apa jadi? Wan lot station yang Suai. Marked a location. One that come back to find that's just away. One that's from the sun. Dah baik. Away, whatever. Dah baik dia kawan sang ah. Ngawan ngapa dah baik dia. Wan, mai lek Taiwan. Lek Taiwan. Ya. Kyo Prince, kyo apa? Tayar Prince Wood. Ya. Kalau sini dia melihat sudah macam. Tahu senang. Entah apa yang duduk di tengah event ni. Taga Pak Kamat Pisilong ni kamat tu non tepat lah tu. Biang. Berkat cita mengatur. I got supplies. Kamu dah mic ngatur. Atau locak lah. Mak sana lah. I got supplies. Kapak double sound lah. Tu dah. Kawan double sound. Bang Au teringat ah. Oh, ada. I got supplies. Ronaldo lah job ke league. Kali tak yakap. Kalau yang kau pernah dulu tak? Biang lah. Ini dah tu. Biang. Ngadai fan Ronaldo apa? I got supplies. Tajuk itu pak. Yo lah. Udah tu lihat tu semi final. Takin tu final tu ke AFC Champion League 2 tu. Dia berkenduk tim jam tu lah. Apa jaka? Dekat lah tu kau. Dekat ada tu. Japanese team tu tu. Jaka mencope Darla ki bro ya kap. World Cup tu lah lah tu. Menjawab dekatnya dekatnya tu lah tim Ronaldo. Portugal keklan bun start lah. Skar. Manlau senam tu kam klaim dah tu kam tu koi rasa katong nado ba do senam ayu tu ke arah World Cup itu nak kerja tu rasa. Tahu senam dah klaim. Brazil lukanya tu lah Brazil lah Brazil lukanya. Brazil Hanya pun di senang. Germany lukanya tu. Tema bun baklan lah. On enemy hari call. Main lebih. Lagi. Tang Wei tentang Wei. Khi yang hay dập để ngã xuống trong mình press the button nè.
Dah tu Yuzi yang masuk nom lali dah apa je pinjang. Mas ni share call di one way ke. One call one you dah. Awesome. Ngecin location ada ya. Mendong rencana ya adut sih teh. Pasti itu tang ni ke. Usia ini le apa? Mansilong. Usia ini. Tibre na. Usia ini apa friends? Tip share na tip. Dan enemy na? Mem ni stasiun pak. Stasiun. Ini stasiun ni. Dan kai lah ni, dan kai ni ada. Don hot kilo dah. Sepuluh saya. Saya sengau ni dah. Ta buat Chal. Friends sulah daya di na dumneu lah siat enemy lah siat sai kita tebas nuan pat ini te suduhi. sebagai badai hat Kem biasa dumneu lah siat lah bang. Nanya lah nak print one sim nak ni nak print Ya leceh mak. Squad long driver betul ya. dah siap prison Marked a prison location. Chal stay. Dah stay. Sekarang call prison stay Mustang kadang tu. Milih kata. Don bok kata. Dah kalau ada upgrade kan ni max kan saya tenat le kali itu. lah Dan sami blue pada puak. Terus ada we upgrade try next week. Bakal kelam tu katanya lagi kali ya. Ni dah lah di kenjai pemunyak kali long ni tu. Dan ni. Terus stay kemana ni? Tisha sekarang call Ramadan Ni dah lah di. One. Ya print. Ya. Di kuasa Malik sedia friends. Ngam nangnya apa? Kuasa Malik kita we kuasa Malik saya. Bala aku dah jadi call Salah, ni periola. Jet dia Soalnya dah zone ni. Dah isu ban ya perah Saya kemat, Marked a saya kemat tenang. location. Saya dah kejap le, saya dah kejap kam kia le. sabar sun lah teh naik le syu stay
Oh, bang, mana sudah? Mas. Dan enemy sudah. Dan enemy trainnya. The shop. Ya mem, masih on lah pernah kali. Oo. Trong cái nó không họ update không tôi. Trong cái nó cho Marked lo a lắm luôn nè. location. That stay behind. Ay do. Rồi. Kanay ba to do it's life PUBG ru kadai hinang to no cham. Bas le dai. Cáiตัวcả thấm niên phảiตัวvà you. Để đã pet pa Lai life. papa ai na po ay te jongi pang ngamlat pa na tu lep mla le ban use kum ne. Mla ra. Le ben na po you. Na mler. Ni quality ru ka low Lihat ada ke apa? Lihat ada ke mla pada di iPhone ti ay la pa ngala download sang iPhone nang use mla pa. Nó làm ta sa lạ phao sa. Em lah. Ngala dep download ni bamlai ban install pada Android. Ngala pen yang tu ban install Android mla ni. Lihat ada. Stang iOS tikila, iOS tikila. Gambriu lah tay, tay gambriu Marked a tay. location. Tay yang tay. Bukannya luar kan mana? Kenok kai sana. Yo keempat. Bukan nang tiam yo keempat nang ni deh. Akan. Dan lah, dan berapa? Tahun berapa? Dan berapa? Lagi pet. Dan berapa? Ibadah nang like relate tu lah dan dia semua pet. Salah. Jenak ya, lawan ketuanya. Kamu ya ada kecapnya? Ketiga kali lah. One. Pasti wabat beri itu dan beri deh. Saya lagi beliau. Kita. Pedik wiki apa ya dan apa Kidon. Don. Tidak ngelawan. Research apa? Prism ru bomler, tu ternip ru bomler. Oh, prism ngalap siang lah tu ru. Mbam ler. Mler ha tu. Kalau hang man kapun. Kedram tay. Paya dan ni. Naile reda ke drop. Nanya kalir lah ngah. Grusa bang ni. Qua amfur lah. Nah, wah. Sekarang Dia lihat ni kali dia. lah. Dia nyak terkawai lah pakai lah. Marked a location. Tang sitat lewat eh. Kau pada amal ni cuma kali. Kau pada. Dia wat kali ken kam nang ni ken. Pemdan kali shoot. Don amfur. Timan setrok Marked a kau. vehicle. Nai pa tu monster truck lele selang we kanya sibet sak yap dai. Ka suki palat pun bayi yo enemy. Ka suki palat. Kaski kita. Ni kali ni. Ni dan beliau mana? Ya prim. Kasong suki tiap suki lah.
one friend, Tuh dia nonton kali pada one enemy, one kali lihat tuh dia pada. Wah, bro. Nice shot. Oi, Watch out! Oh, stay hard. Watch out! Teh. One kali friend, one. miss lah ya damage. One kali one. One fa. Up. Wait lah, sa damage am heal ngatok. Ngalagi fight tay. Am heal ngatok. Dua ke engine am tu. Ya. Ka Slow. fight. Wara kali man ni. Hotel Selong. Ni ke engine Mana ni am. tung nak kena abo. Don. Abo. Don't away pak, don't ni pak ni. Watch out! Help! Oh, Watch lah. out! Kabar. Oh, lah, berat. Nice. Layo. Pendap. Oh. Kemudian salah apa tuh yang nonton? Hey, tak siap. Ani nomor siapa sih? Surum. Nasa sengai. Again. Marked a location. Siap. Nonton lah ya lah biasa tuh nonton. Pihak yang orang sih. I got supplies. Saya bugi. Well done. Thank you. Bugi stay. Watch out! Dan pinenti dan kai ala ya friend ha. Pin biang kali jeng imo waktu sini udah kali. Misalnya kamu muter kali. Bare move nak dia sendiri. I got supplies. Sama. Solution. Marked a location. Nanti ni serong lah. Nanti dah kam kamyo. Dang biak ini. Col. Berat. Sana lah. Anak sini. One print one. Ya. Wan nga legnut suanta ito. Namar nga don banga bertiap. Suasana sejerong mah ya. Dan begis ni hat. Dan begis tu. Dan. Layak. Tu kan campari. Dan sampai dah. Nak ayo. Yo guys, campari. Nice. Dan sampai dah. All that. Cepat. Bagi. One. Save it. Bugi saya bat. Saya bugi. Mak saya, sekadang come on. Dalam je itu. Touch. Dengan ni try. One. Dan. Oh. Sebar. Kan lagi dia tuh. Entah ira mau tu. Tangguh indera. Sekadang come on. Yo lagi. Ngaruh kami kita. Tete berak Ahmad tete. Ah. Yara.
Ngayat aku dan tu lah. Ya We are apa. number 1. The winner is us. Oh, dah jumpa lah ni. Ha? Jumpa nak kena nak. Dia running baik dah kill. Dia work lah tu Indonesia. Ha, Banyak kali. tidak kali print batch. Nyar plane dulu batch. Short plane. Exit na pa plane. Dekat tu prince-nya. Dekat tu prince-nya. Cũng tu dah job dah subang ke. Ha. Untuk produk pun kill tak sebang. The Prince. Prince dia pun research BTS pernah umno. Kupang dah lah kai dah. Wah. Running baik dah kali je. Ah. Subang lah ha. First game dia job dah deh. Ha. Prince tadi pun research sama pernah umno. Live stream sama. Sama. Ngalawat sa. Takadaw ngalawat sa ninyo. Hey dua. Oi. Dari penjana ni du is live ai betang nasional site ai nasional site koi kami bang. Nomor karet bah ke screen dia. Biang pak tu. Dah kena dah phone dia kamera tisu apa ni. Dah dah iPad kamera dah. Oi. Oi mana nak kau live pak. Kadai live. Lalu biteri. Penjara pak katu long ka hitting pak dah page tu is live sama. Penjara pak. Galong sama karet. Dapat. Em ngong na site pa da ai tang na kani kamon nem lại bang. Abdon biteri tu lah tu dole no. Dum trishu. Lut setangkat. Charge off here. Chas na. Satu kan dia tak Charge off like nongre. charge off dia. Na ar live Black. Charge off would charge permanent or permanent eh. Bayar. 1 minit lah long ni. So. Tas wa arwah menit. Kai tu ada kali big ni. Kasih lebih. I print the lyrics dah. Tu flop bakal delay apa mah? Tu flop bakal delay. Kan jadi dia kawan hadian dah. Apa bah? Kare. Mlak apa banong super. Film selong pada start. That's the other way, mana. Dan dah. Ni kau kam duna friend dengan ni kau. Tu way pun. Nói là bằng là elevator.
fix game. Dari banyak sekian deh. Kak sautan kan riwan yang lihat itu. Ayo pohi berero. This is a simulation game set in a virtual world and does not represent real life. Please play in moderation, take frequent breaks, and play responsibly. I won my last match. I won my last match. Well done. Delay kan scan na delay si. Lai scan sa phone ne kan na de. Tepiola. Upren tu apa? Chỉ có nó scan là delay là Let's jump and thấy land chỉ có together. scan delay try. Sebelah. Jan number. Hello. Hello, Jan number. Yên delay. Watch out. Giờ jump cái này cái yên khám safe là. Apa? Save channel. Giờ con rất là. Dah press na kay. Labang. Có mấy cái là đi ra bên là đủ không ta là. Rồi thôi đây. Up on off itu lah, dam on off có thôi. Tama lang pa yun yung way mo. Sa Android, sa mga kayo copy pa. Itu duduk tu. Strong rồi. Knock lại tì bài. Shot tự kill lại. निशान पर हमला करो. Labo yun. Arnold niwe lawan. Watch out. Boleh kau buat hajuk tu. Sana. Mati lah. Oh, sud. Nak Not betul a apa problem. tengah Not a push ya. problem. Mình try ngân page kang new stream sham long nữa để cho mình. Android. Na shoot day second copy and day first copy. Cái sieve một friend, hiện đang như này à. Event. Help. Tembak. Number 4. Liwa.
Campar kami ni cepat. Nah kami na cerong. Okay. Kita ulang tengah rola besin dulu tim dulu. Dan try nu ni, akan ni kapun. Try ha. Kia klet phone ni ngai use baik le, ya klet phone ni ngai use baik le phone ni. Ngalak lu tu password yang ini bayi try name kena jangan ni siap. Klet phone ni ni use le. क्या नंबर रुक जाती है भाई Dekat ni dah dan tu away. Watch out! ah bodoh Fikam ong lah dalam berian ni lah Fikam ong lah dalam berian tu Cam ong tu attack Oh. ni siapa Don't dia lah dia give nak up. Your teammates can still recall you. kamu fikam dia semua footsteps tu Not a problem. Tu dia semua ram kir dah, semua tu. Dua. Oi. Jong fa nak mat wan kum ni na ukli na male na woman na. Keli. Upan pai Gmail ke account office. Ya nak mat. 18 plus 18 minus 18 plus kapan tu? Ngai 18. Type your country ro kapau. Ju padai. Please recall me. I'm recalling a teammate. अरे बचाओ 5 stream chamber 1 Thanks. 2 3 4 5 na. Ha? Tu stream chamber 1 2 3 4 5 na pa. Ngai trong wan hả? Tu jong 1. Ngai wan pha tiếp Wan đấy. duduk sini Jaya. Try welcome to stream chamber. Try kai long no pa. Try. La ra na. Nara. Ha uba ki biang menung ta. belum dan instant ni kamu apa Ban sim ni you đây. Là dọ là mà để chồng ta là Bawan betul. Ubag baik pa mla na long ala kanya ni next. One version is stream 4, stream 5, stream 3. Nom ta đấy. Siya pa. Batik to gun 7 gun 8 gun na mla. oh bu hair kamu ni Uner fa ni second copy bom long. Đều second copy. Te jong ka Android pa. Thì sao long phẳng y kỳ quê gì lẽ thế bên YouTuber. Te pa pas nyat tu stream chamber 1 rupa long ngapat upai biang hang tu stream 1 2 3 4 5 ta be pa upai biang. Thì sang ai tu phải sang. Mà test Ngalak le lo dah 2 baik. Ngalak test 2 baik mau long tu. nông chỗ gì. Nom ta đấy. Ta. Yuk berusaha tadi. Wala ada paper gitu. Ini number 4 terlihat. Pawan lut dia ni number 4. Ca number laure.
Mana buat open ke tu? Open pina open number sao na. Besar em. Number sao. Tu badai jong play tu. Tarawan enemy dah kali. Come on. Shillong mah. Kyo Ahmad Wood. Kyo Shu yang Ahmad yang Prince One có thà. Apa? Hantu berenang kan? Bukan friend. Pau jauh extend jauh extend pau jauh hantu. Pali wat tu tang wat tu lah bam pa son lah. Ya. Kamu nak pergi? Nggak ski. Umar Bushra. Oh. Sabash. Đây bà yêu tất cả luôn tôi là ta vâng cũng ta cả lòng khí là để nhã ngà rồi kali cầm smooth ra smooth ra nó và dan sulong khmat tuang khí đó cầm smooth là nhã rồi Smooth. I got supplies. Hello print Shima Ini. I got supplies. Extend ni tu, extend ni. Dan enemy. I got supplies. knock lại tu ru itu tu spray ru knock oh tekali sa dia nak kali पर हमला करो। Nice. Bang Argut mah. I got supplies. हमरा दवाई चाहिए। ये ले भाई। हमरा दवाई चाहिए। नहीं भाई। One. Oh, so squad itu don. Kejajah nak. Yang kali ini hardcore. Main bisa lah. Pengalihkan tentang energy drink dulu. Dan re. Sekarang yang Sim na. Itu jangan keras ini. Terus lewat spasi atau ada yang tenang. I would Prince. निशान पर हमला करो। Jadi sikap keras ya. निशान पर हमला करो। Em labian. Tok. Sikap keras ini. That number easy bro, easy. इतना जल्दी नहीं.
Kalau setengah rut ni. Kena wan sezon ka. Kawan sini hat. Marked a location. Help! Oh, Try number 4. क्या मैं 4 नंबर लो रे अकेला अकेला जाता है लो Marked a रे location. Lala ka zone wait. Ani. Watch out! Ngaset tu benak kian. Ngana mu Watch out! tu print tu. Watch out! Nice. We're the best. Yo i bahar dah, namun bau dam dah tu benak. We are number 1. Yo i dah lihat em. Where is Ada us? lekak plang. Ngana mu de ba snake dah. Tengah siat itu dah. Masih ibu nak zone lah sekolah. Nak zone tu hai, nak zone. Berak puara. Islam berak. Islam berak. Macam kena try phone. Dan lagi kasan aku lihat. Ada kawan ni job dah tu game. Ada kena kan. Hai. Dekat print pada kan tan. Dekat. Tu gala siapa zone dalam tanah kadau. Hai. Jam dia dekat Jom print bawa dia. dalam sadin hidai Terus macam tu lah hi. Terus pun ada zone lah. si besok dia itu Dah suk mah. App ni Shillong lah, dan number online. Shillong. Tip. Ganang you are beloved. Pakai picture. Tre, mana? Udah off nih. Ketua Jessica Pislakai me Prince. Tu Jessica Pislakai me di kedai nation rang nak aju keren. Thấy đã tu. Thấy. FCA Kalau aju keren. Kalau Kau keren aju kan. keren lah. Em bắt ngay xem kalau keren. Bắt print để cài lặng mà print mà tu thấy. Dah apa dia semua dah keren dah. Itu kan bang print này. Nó chỉ sẽ bị Dapat pai bawan bet pai tu ma you ma de dapat bawan bet ma Dan flop lah tu lah kait dia. đang flop lại. bapli fa Itu dan samlar itu dan samlar sila kai game bet. San spa terus pak game lah kai. kenal pas awat awat Dan single. Pak nak mung syah je. Apa ni? Ya, aku no Prince.
Pak Visasan. Ini Streamlab rulia apa selang petang. Streamlab dengan siang le. Dah login rulia. Umlong dah login rulia poi biang tu ya login dia. Tembak ni balik ngapa best lah kualiti TikTok lah. Jelas sih udah bisa lah mau silong. Best lah. Một lệ free lên tầm bà bao về tụi lục cô sĩ đấy. Biết này sĩ đơn tôi ra rằng phần chạy tụi siêu nó. Siêu là yo. Kilan dah siêu tu yo pe bawah itu lihat dah siêu. Sila siêu Siêu tu. aku mau perin. Aku mau perin bersupan tiap bidang itu siêu leno itu. Slam dah berat. Dia prince. Hah? Dia dah. Orang uduk tu siêu ban stream dia dah. Kopi dah dua bah. Bersupan lagi, bersupan tiap bidang ini. Lalu mensiul dah. Pe kini ni ada ngapai jam joki Android kipan be jong ka UPI be jong ka flip jong new flip padu new present the file. Nunta. Dia seperti one present flip. अगर कौन सी भी लाइव स्ट्रीम करना है किसी भी गेम की तो आप लोग ऑमलेट एप्लीकेशन यूज कर सकते हैं बिल्कुल फ्री है और इसमें आप लोग रिकॉर्डिंग भी कर सकते New omelet rulia boyo dari game nang ni start ngala download. इसके लिए आप Best live stream for Android. Nak wani your nigga. Hello dude. Hello. Ini ke apa dia? Hello. Hah? Boleh film lekai. Oh, mla lekai rang ni tu boleh. Yo ni go mla lekai rang ni. Boleh dang don hostel ni. Ya timbit nah melong ra. Apa? 76 spirit. Lamit ke bag tu dia. Lapanya pergi dua sih kan boleh nak? Penyap pergi dua sih main ni guys. Penyap ini boleh apa tak fi? Ai badok sai ni ha. Kau dah dus. Next time bro, next time. Kini gata. Baju penyap teammate kan ya dus. Penyap teammate kita nak abang. Ila pak friend request yang harus dekat. Jadi ila pak. Siam kan ka. Pak. Simbet fast. Sim ni ya. Simbet je dua sih. Teman beliau si admin dah. Dah. Apa mencuci lekai sa? Mencuci kendu bodoh tang bodoh pa lekai tu so bro je lekai mangau bro tu. Ban share tu ka jan saki wei pelak ban ai pelak. Boleh amna lah. Selang. Lejang tu na inventory. Lejang ni inventory. You ini adiang you ini MT ni kram. Kenam hat. Ya tu pas tu Saiden nang tu. Kat wei. Tu kenapa yin tu Bashir nafas tu Bashir. Hat. Ai artisan ni terang tu. Lek tu pa.
Ni terang tu. Oh tu first share ke tu bade share nang tu. Oh ni kan share closet. Dang lock pangan ni pat subscribe bay. Te dari BP ni you dia. Subscribe ni. Kemudian Oh, tu BP videos. pa. Dan tu videos ni apa tu ka. Tu mana juga sud lesiar lah. Ang ay bang na tu sud fi. Tu nga dede bang ala ai nga ong. Nang share sen nga ne ai nga. Dengar ngam nang re nang re nang. Tu ka sud jong lesiar lah. Tu mana ka M4 lesiar. Mau. Tu bong spin tang sien le yo le tu. Tang sien ang spin tang sien ni bam bak le. Bagian. Ngapa lah spin do sien yo. Apa ya yang kasuan ne ya ane Jessica ne. Apa? Apa? Phone mereka ada wan nak tar salah kata lah. Ada wan lah. Phone mereka. Am dari bom dan nongwan do dang slam ngan li login to account pangan sawan biang dunia. Apa dia? Ma. Da you ngan li sap. Sya. Tuh. Keep Up. Am sya ngan li hidup tu we account nap ngan wan biang ngan sawan biang sedau ni ngan sulit accept ke klan pa ngan join lak klan jong ngai. Dah. Stop up. Hello. Apa jemput kam ada. Hello Jessica. Hello. Keren ya, cacat. Cuma keren. Hello. Siap scam ham tu. Si ai keteng kan thay thì được. Lawan Mbak Prin. Lawan bare. Get ready. Naruh dah mentah. Scam. Studi scam. Scam official ya kebalan. Scam. Upren uskem ni bukan baik labo tu. Stop ha. Hey. Dia serang le. Jessica dia serang set. Ab siapa ngan lek siapa tu ngan soan biar tu we account. Prin lekai tu ke sibo pada. Ya tu ke tu kerja Jessica di serang le. Jessica di serang. Scam Prin tu segi kemana tu segi. Anda want to be what say? Bakek dia, si bakek. Tak boleh pun. Pakak dia Jessica baik di serang set. Hello. Apa tu tu. Ya bangkat bet. Apa Bikin dia nongol tay nak temban nak sewe. Dam beri pemud dia di kentai ni boleh dah. Tapi nak kuat di serang lah. Dah keren mi tu serang le. Nak wala. Prin. Oh smart pa mana personal lah. Mày tao đăng charge pun kan fee tu. Tao charge pun kau milih shipment. Yo di kuih solat weh. Oh tahu biang. Apa lawan tu we.
kadon mentahan yo kuwi persen ngamut ban plino ngamut plino tambah yo ipat bak pelido tak tahu enggak So ini dua tu hanai Jessica nang lihat ko bakran kentai peleng surikan senrang lihat. Thì xí là xuống bậc lên thế thì mà về Hello. Đây lúc tarai Pergi akan baik ini apa? Kau tak tahu tu kan thei tambah tarai le kai lúc tarai rồi Kau nu kasih bên con baik the new guys sudah lah tu guys tu deh. one sini saya dah benda Long vi kembali apa jaga bedum yo ibedik dus yo bajrong di kentai tapi dah kembali senrang lah pun. Dak tak kan tu dan untuk main lah. kata ngate da lek kai bat ki kan thei am da kim kren hi nga ong bai tu sembrang Eva Prince kerja si kalau kat apa? Sila kai ting nang man. Sila kai ting nang man Jessica marui dapat. benda Hello, Prince. Pala siya scam. Chicken Long mi kembali hadum. Long mi kembali hadum si kai. Long mi tak jual anjek staff house je. Bok tak mi kata dah tutup mana. ai long Oi. Dera ban bộ kerteng nok kawe nok ka kerteng bộ pai nak mat na hadian na mon kawe pai cha mình bu Yang ni you squat itu bab. Oh dah. bộ you squat kan thọ ra cái tim nè Ada ni. thọ ra cái Kamu nak berkat ngah ai idea ngah. ada man cái ba nomor Belir tu. nomor ba udu ule live stream tu prindu ule live stream te naongan bu no aku tu bu wa pi da de leng do ru biang do leng do islave ne udu islave prince islave ngaru bare islave kumpat lòng Cepet no. Subuh da dai da kawai ka design da wai da design ru ai bit nak mat chwa da dai kumdo ru da dai nak mat ru bu bit nak mat chwa ka ju bit kamut halas da bu bit la ka jong pam le le na Oh, cepet. Berkat bah keteng belir kau. sna kawai ka design da nak dapat sa copy bit ijo bit Saya berkat dah. lòng thế pai kum kane jonga don emune u online tli donu to padu ek salas am nong kum to te RX yes udah itu Saya berkat ai keteng no. Saya berkat mana tu? Nak jang season. Ngenya medit nak video ngenya penhe nak insight. print kenal tu print yang keren nè Ila saya kau kat menurut saya. Asia scam le tim da don ki enemies ru ki thu pe on de kita chi squad na Sakit. kumbabu do untuk foreigner do foreigner bare foreigner slong foreigner prince but kumtat ta ka puno foreigner kamut kapdon be long kumta lòng cả you nak mat kan ai nak mat ai tu sedin ai tak kacau Ini saya berkat.
Em sắp cắt bằng lẹt của em, mặt bị không tôi. Turun dia akan dekat kau koi. Dapat tu kau na. Lan pa kay nga ngon bu no koi no. ta Nó cái tụi mình lại cây quay bị đưa là cái quay tốt nè. Cái này là quả lần cuối. At least like tâm kỳ đi nè sau. Ồ phải. Tadi mga lakay lamber le bagi bro dengan lamber ram mla sile ban maintain na bu apa game saya siap zero itu teh lạ ra mla sile de la poi nyu san spa game sile mla sile la jenjar le oh tencar kyo KD hite ngi hap tu ka po cepa mas hap tu baik ka KD. hapa trong ka live spa match da pila pa kyo ka la na dam la pa kyo tu ang ka main nos peda ka hiar da la cross live spa match trong thì là khăm nè cái này con ngầm lại cái thân chưa ngầm lại cái tăng live spa mà rằng là cái là tôi không tôi là sử dụng upgrade lên sợi lại tầm mình lên sợi cái này là chụp bộ nó là cái này là gần phần ma bị không tốt phần băng gai tốt đấy ạ bây giờ với tăng e sẽ lão hơn nè với tăng e sẽ rồi bố buôn hai cái bữa bị cái tôi top RPM kiếm chỉ là cái thân này cái lẽ cái tăng ship game bao kia bộ nó lẽ phần ma cái không tốt em kini youtuber am nói kile kai long kim le kai buôn match re to ga yoba kim một lệ po YouTube nama da kile buôn match em kala ba kim la ra kim yo video te mesti trong kin le kai adalah buôn match la kai dan na match không so bị cái cái rank sẽ ima ha bong nga kwa tang man pay kung kro sian la biang la tang ba da pay kro tang sian la itu rank am hado bị cái tu rank bị tu ha pe ha rank don tu way guy tu WP dan nam tu WP klik cái tu bị cái kiri tu guy là apa bị cái no game là cái rang Yui ba deh. Ai kata harang. Pe harang siapa sahaja settings. Dah klik settings lah. Buat hot rank hantu. Boleh ima lagi di Indonesia lah. Pe yang tu dah clear tu ko lah ba village settings lah. Tu apa dah hot rank. Itu total rank. WP. Klik account tu email. Pikir di tu WP hai. Ni kendai kidi ama kana te kendai point live kendai. Live. Match. Kan news pa match dekat pa lah ni dah. Thế là bằng khẩn bị khẩn nô con nhập khẩn rêu hoàn tràn một lạ bố cả most limitation are for kill cả most limitation tenang topat or player suit oneru ini one top one itu ki RP ranking pergi tu ki RP ranking pat pergi buat RP ranking tu RX way tu pergi lihat kai tang live games tu RP ranking tu sedih bibit itu number 1 pet apa pergi ke lobby tu guy 5 tang lagi game kan pergi tiap jam 4 pergi tiap jam 4 lah pong Indonesia di libre berlalu sepak dikenahi basu lihat lemah basu pelut kai tu klem yura ani buan hal Indonesia hai pe je buan pe hapok tu buan pergi mas
Kali lagi Kali top ba. model sudah kali. Baru lagi ni RP ranking. Karang cuma di hapua like pas hola bau tu. Anyway, ni bawa rang baar ko push pokidi. Pokidi ni masih jar match, jar rup pra match. Ya, la penek RP kidi. ranking na. Lam kepek ni karang ta. Why? Ini ranking ba number 2 nujat di roba pika skin lai po pla why? Takin ki RP ranking api pen. Ranking lai. Oh, Betul tu Proxtonic pen. Betul Proxtonic udah atlet. Kompor atlet top lea. Lightly so. Lightly. Hijau lagi ni. Ayan Apa pen borok bo. Borok lagi account lah max let borok. Laduk season 7, Konkurut. Abang skin new guy lah abang. Skin ro pa, why skin lay upgrade ro full upgrade baik. Start 7 baik. 7 start baik kimen. Kat baik KD tak. Kini ada itu lah kalau KD dia abang. Pergi account yang ulah abang ki account yang ubi kan sudah berapa. Ni lah dai ki ulah dai bat tu ne. Ayo ban. Dan bom dari YouTuber ki. Daerah buan ha. Daerah YouTuber. Adi pada kibrus ni bangai ingat kidot ngaru. Kesiap berat pisah Oi. Join celana pun ngapa? Sedang nak. Ano dah erenggal ski ngaru kan sa upgrade account. Ngaru ski yang sa upgrade ya sih. Kat dia lah biang ni account ngapa dah aku asok kendit lah. Urus pakol keberus tekar kayak urus pakolan dia orang teh. Kasih upgrade pelmarik. Kami nang sut le, kami nang sut le Asia tiket pelmarik. Boy, udah ubah, udah kena karang no devil is life. Udah lekat RKD. Caesar kat rumah. Boy. Sirak Islam. Untuk kena kat you mah, ya jangan apa ni kat popular hotel mah. Kemarin tu blame TUZ is like udah apa RP ranking number 19 lah apa. 19 petnya. Oh dia apa RP 19 tu. RP 19. Muhammad account dia urut lah apa. 19 na 90. 19. 19. Apa orang? Account yang urut lah apa. Dia perlu dikenal lihat ni saya. Kini baru spa na YouTube ni 4 kamera tu. Dia baru spa lupa lah tu. Na YouTube lah batang si spa. Tengok dia subscriber. Berkamera. Takin. Dia baru pergi spa. Kena kidir ni, kena kidir ni. Kena kidir. KD. Mana? Naruh dia lah. Kena kidir. Rower. Oh, ni belum datang na. Andrew kidir na. Andre. Belum udon kan 90. Number 19. 19. 19. 1119 mod upload kat full clear lah. Have you meet 19 ngapat 19 dah we. Belum 19 dah parsi. Dekat tu mod dekat berapa ni top 100 mod upload kat tu ki beriau lah apa. Hang ni 90% dari YouTuber di visual lembar ni ki beriau.
bola mid itu saya kan buat top 10 nya gini top 10 kan lah. Apa utu number 10 ni pe tu number 10 am udah execute baru. Yang mende hakane ka RP ranking am yang mende glem. KD. Nampak Tapi apa? jong tapi jong tu sia iduk hasta. Nampak apa yang grow lah sian dah. Conqueror. Tu syak select tu. Syak select tu dia dah supoi kem tu. Cuba dah fill up kill tiers, dia finish tiers. Keep it ranking lah, keep it ranking saya Conqueror. Pej kita babat saya, pej kita babat. Dadai bapus Conqueror lai, dadai bapus. Artayo lah apa? Pej kita babat Conqueror gitu-gitu ge. Gitu total ranking am pej Kena babat Conqueror pej di jom kita. Tekan dadai ba dang nek ni season ta sistio saya lah cara point cross lah ngatu. Tu dah lah kod Pej lah. kita babat Conqueror tu. Kita babat top 100 pej Conqueror. Di jom kita. Lima hala. Finish ranking. Oh, no way. Finish ranking no way. Pay hang tu finish ranking no way. Hyper sahib tu kipakar tu. Saban. Tak saban tu. Tak saban. Ban. Hyper. Pej muskil jong usah pej muskil. Muskil je no. Kentai nyow fly kill tu lah. Arbo prakiti. Bo aku pernah bidang sutku pada pergi ke muskil saya ke muskil. Nyow fly. Ya kamu skill nai pire nyow fly kill tu langsung full teh. Pe itu second pada pe itu second. Tu mlero hacker. Itu mlero. Muskil jong upai. Pe muskil ni live sun. Lambat dia live sun. Kan lagi di dalam kasau di setengah point dah. Mlero hacker ni. Nama pe account juga lambat. Amde roh hakar. Dade yu hakar em hakat kini ki macam la dei ban hak la dei ban cak ban teh. So account juga uli ban hack tu la benut le pong la benut kulak. Cak ban. Udah kenyo hal bade hakar la. Kaskin rum dan skin ai. Pen issue dah sabar pen issue skin sudah. Lalik lah kat account. Suppose nam sabana. Suppose nam tu. Dang nak ngicau. Jal sang nak print dan disconnect kan ta. Bidang lek pun kam ke live tu. Pun kam ke print. Lek apa ba yurum apa lek kai bila sina. Ani ni number 3 le ni number 3 kam fly ne khatsan ke di fly supply supply wai tu pala wai Pun ya bok abang teh kita khat bit la le kai pun apa picture pasted pala le ko mengisu na bau tu tak men reload ni siapa penyap posin Tisia. Kawai ni sa badan katalen sa kaweru pia training sa kaweru ki dan kamany ka game ta. Dan bala long ta. Dan te ba ki ba duk ru don hi ba don talen ban le kai bo istang ba. Dapat Kawai ka phone rum yo phone ler tapi yo phone baler. Prince. Start no lah. Ada irenggal. Compare buat balik PC balik mobile lah ke dia. Lah kini. PC lah apa? Lah PC lah. Lah PC lah apa?
Siong lah. Apa pitnya buat kita sampai kai BGMI tournament betau kan sawan wi tournament betau. Balak kai global ber ke BGMI players top players. Kinawan balak kai PC pada. Nam ira pe jong Dynamo tu si am kini practice betau balak kai namo Dynamo balak kai PC tu lah. Mentau lah sang lah iPhone na mentau. Bet lah kai hapo komputer tu tu. Un sa kai tu sana India spet na kin sa kin sa represent India. Kan sawan tu tournament. Wow dah kaya PC. Oh pet balak kai jong Shroud se. Balak kai jong Shroud jaga PC PUBG global lah apa dah kaya. Kabit kadi nama PC am fila ban upgrade le ke sistem. Ka phone sebut dah fila tu iPhone. Tak lah phone silak. Mla se men upgrade Mla phone ra apa. mla ra Komputer pa fila ban upgrade dah. Fila ban upgrade. Picture. Oh PC peki PC beli ki ram hadu sepolak ru poi te PC. Nama la plat le la ban machine. upgrade what you want So Dagan. filaan upgrade tu le nak dah le. Ka phone betul le Kom PS5 e room le ra. Hmm. Nama kita PC tu le. Mi ira ki bro dum tak dang bun mala kai PC be. So mentai la mi tu ka screen mi ira bara ka screen tu bolong back off tu bala kai game. Wow dah kaya. Bolong round kum tu. Akhlaknya tu le PC. Akhlak tu le PC bala kai game. Abdan pisah le ban. Nama ki bro le am kishna hit le PC ki state parts na Amazon. Kayak shna hilat. Sebulan tiap bitias ki baler ki assemble hile ki maasho tu kan. Nah. Sepele de besi shna PC ai. Ba khna rit kala shna him dai por ka shi order hi ka pernah hi la pet na YouTube le. Buat le bai start. Buat le bai start shna. Ngi tu sya das new komputer hap phone yang ban-ban shna. Hap le rahi phasna Tak ke. Giling di si ong le giling sila kai root rash komputer ke mana belakang root rash ila kai tibai ku si asyo la kai Mario lah metam dan coba kai Mario ilia ila kai game ada kan Tembak nanti gibru ba si ong i ga dapat berengah apa YouTuber pun YouTuber na mobile lah. Mentah India kan India Apa India kan India siapa te komputer hila sabar ki yute komputer pakai urus pale ka bro siapa kayak komputer be Finland be ka tang ha gaming ba sabar em natan be ka website ba shit stream tang ki gamers ba si syah ki stream anto nama bandrung anto ka apa platform em hap su bisa dan lah India kam long successful nama tim dan lagi beberapa le te sabar kile be Twitch le sabar fi benar ke Twitch benar dari streaming platform daripada India kam successful dah tu sabar em ki stream bi tu lah kai game pai gitu ki Valkyrie gitu kan thai apa kayak bet lah kai game lah bukan lah bai dak lah kai game kita ki lah kai tu ki lah ki lah kai iklan lah kai Call of Duty lah sabar PUBG kam long famous lah sabar lah tang Asia kam long famous apa Asia ka nama pada global te kala take over ka Call of Duty lah Call of Duty online am India kam start number 1 keyboard am sabar game one lagi buat ki one player Asia kum Fortnite ro India kami ada te sabar pada Fortnite lah belakang Fortnite lagi berapa kadi number 1 itu lah number 1 royal lah karena kembali kai mengir kadi royal tu lah di 100 player ke royal te sabar kala ka klan ka Fortnite lah number 1 tu lah kadi ka Fortnite PUBG li kadi top 10 nam ta lahir lah PUBG tang India hidang sang shit lah PUBG mtaru lebun makin watan si PUBG ke PUBG ke kamai nak lah apa posisikan India ke Allah sudah PUBG insyaallah ani tepar ba nak tahu Krishna BGMI nak tahu Krishna BGMI wood nomor ke PUBG kadang ya itu lah Nepal le yam tang India ni tu si puan le oh dang ila kai Nepal ni ikan kai oh ni print le bun kam ri ra tak kan kiki udon account ni tu udon online Kik nak kata kau wei. ai tak Online nak kau wei.
online dah kau Online dah kau baik. remove lah ni. Remove tu. Ulah up na 2 menit ni, ulah up na 2 menit. Boleh form join dulu ni. Boleh tak? Ulah up na 2 menit. Perempuan rumai. Ông ra gì ta charat lah. Takin. This is a simulation game set in a virtual world and does not represent real life. Please play in moderation, take frequent breaks, and play responsibly. Ya, I memang won my last match. last aja. Phim lạ rồi bạn đi không phải. Last. Ada yang mana? Jadi global tu tang lah lem date lah global lah. Jadi global lem dan kita kita Dubai ya isu. Nama dan website lah berdia kini account tu. Kenapa lagi? Ini top model ni kan ni. Mark the location. Ni lidah harus pau tu sakit nak account jangan madu. Right tak ada kita. Dah lah pak nak sikit. Nay play ra sangat saya ni. Em đần đây. Thì bà lạ mà comment này YouTube em. Sẽ thiết là. Ngano mo pa shit lang nung palakas yung try so ni last sila lang kay. So hindi niyo panay nga sa suburan ni account. Lakas sila. Thì Pala bà spend mo feature chip bi janga abya. lại comment thì ý ra ngặt thiệt là cầu và lẹt ra. Sa sipun bi janga. Mà đã upload thì cũng đi em thuộc Let's cả jump bám buôn and nè. land together. Sa buon la bang sa narira. Sa pelang lupa beng nga sa pen nga sa tit suat lek jarang ni. Sa tat. Sai kai ngapa? Sai kai nga. Ai kai re paling lưng. Xin lại là Mai là ni. xin lại cả. Mai ui ngan hak tut. Mai ngan hak. Kan Yang masa ayu tu sa suan pa. partu La kai bahat. ngan sa wan partu na yeng sa partu account ui. Ngan sa Mac pa ro ikan ba. Kawai komputer tu. Kapital army em ui. Cha. Ngan sa Mac lớn pa ro SMG. Kawai pa ro la. Ski. Tang i kapital army ngan pun pat liang man tu betang account tu. Apa lah tu. Ya ramen. Nomor buat pilih itu tu serta ram ni. Đạp ram một số đạp ram đâu rồi. Cần chất buôn là Cinta pun pelat dan apa. mình cari semua ini semua yura. Pasti seliang. Kita cuan sendat. Seliang. Em bagi kim day one đó anh nhà bên về rồi. Thì soạn Operation machine gun. I got supplies. Operation machine gun. Duduk. Ya bare. Nonton. Dan tu lah. Watch out. Bawa mana kau molly kum tu? Oh kampan. Tu lah kami asyik kapur lah. Help. Oh, patut. Aku pernah hitam betul ke yang kan? Hampir apa? Bagalong kembrar lah, kalau kita nak kau lah, dah. So kalau cakap lah, dah di beriau. Dah kam lại cái cho điên rồi sao chụp phun về ngã tụ được là quả cả con.
Ni saya ada itu ni Arman. Dah kan tak ada telut lah. Ya. 16 kan. Kerja mau teh hadan seltar. Jadi yang stay tu. Lang eh. Kena ya Wan tu misi kerja. ni apa dan beliau dah. Tu kerja ba. Lebih TV event. Kena kerja ba don. Badon bahasa kali tu. Tu bahasa kali. Help! Lah, Conference. nunggu selong sana. Apa kita ngapa? Nyam lagi jong apa? Nyam lagi jong apa? Penjara nanti juga. Kempar nolong Iwan away dia. Ton nolongan wan biang terus ton. Wan. Abdul yang. Siap. Belah. Lah. Kalsa let bed stay dang don selong lai. Dang ni kali ke weh ni print. Marked a vehicle. Tu. Tata. Oh, Sawan nak tu. Tata. Let bed dia kel bed tin long start control. Jangan lupa. Help! Oh, Sekejap. long. Bang. Man laure ruk Not a problem. man ruk. Ruk laure ruk. Lebih yang duduk. Ambare. Lebih. Let Dia bed. Dah, let fan narut pat. Swan narut. Reman ruk laure ruk tu margianya. XT ruk XT. Rong tu lah bara. Kejap. Ruk margia salah. Ladom ke apa kata mah. Iya Nadir Apa start bikin lekan. ni tu. Hambil ni lah. Mesti dengan survive kan live ya. Survive dengan ni. Man kempar plat lah. Kempar ha. Udah ngedan tu udah itu. Ampun junan itu. Uprin pernah dipanjok beranggut pada jengkuan finish vehicle lah muyam lah. Tinggal duk kill hai. Iwan nang tournament udah dah lihat. Kuat finish pelat nak ada long tu. Tinggal duk kill. Mendai marsen siap ngai tu one to way nang tournament dia. Tu ayo bare. XT. Nice. XT laure. Nice. Smoke nya tu. XT. Don. Nang don smoke dah tu. Tang tu ATM apa upgrade pintu. Tentu ATM tu. Nak Watch siap out. ya. Kempar kan. Kampar tu sah. Dama hebare damare kan ni exud long kinclain hastan. Kadiem nak support. Kadiem ha support. Tak kamare. Dah tiada ni biasa dah tiada ni mesebut persaam te dah digital PM yo ir yo ro CP. Dan tes lang lah bara. Tambah ni. Pemilih tu. Bodom village ni lah apa macam. Kalau kau lihat. Mak lama. Oh, slam plat lah tu lihat nada. Oh, dah. Tamak tu. Don hotel. Ada teh yang teh. Mak tadi. Oh, ni sini. Dia duk. Dia nang don. Jom cepat so. Mawan ni bara.
Akam tu lah, kampar tu lah. Sana lah berat Watch stage tu. out. Itu lah. Mana tu Oh, sih? don't need just. Sini. Watch out. Macam spot hot. Help. Watch out. Kau nak one streamer tak? Awesome. Tak streamer one touch ni. Nice. Tu lah jam tau. Long, smart. Watch out. Ngalayu ada miss fight tu kau. One. Head toward this point. One. Kampar itu pet serian itu nabi. Ngalayu ada miss kau lah sok aran pin. Nice. Atau ya min yang dan day next no. Appreciated. Well Ya memang done. ngalayu ibai. Ibai. Pemang alasan ya api lah kensingan lah. Bau nga waiting ayo ngam tepat kibat sedang banwan pan empat tem. Banwan tengah empat laong lupa. Ndai yo bang layu teng layu yo ban sawan tengah mlah tep. Tiba siat itu buat neru tak sini. Edo. Oh, Edo. Irban kampar suasana itu dan kampar lihat semua. long. Aja bak peri. Iban apa? Ini iban. Pun try tak tahu uang yang kilik cerong. Tak kira light pad. Apa? Siang apa safe? Kila apa itu? Kajing tray dia kalau kajing tray terus. Alik pilihan waktu itu pak dia sentar pedang tak lalak saya. Lah. Lawan si squad situ mah, baik je lawan dah kali. Mana kali? Mai dia dan print fly dah. Agak deh. Dan Tak ada print lah. Perpihak siap si om dengan litin molly up. Buat siap lah. Litin meli juga meli. Jadi bayar layap lah print. Ada dua. Understand. Kalau aku enemy mah lawan Thailand base official. Keselam hal lah dengan you one flame ah. Tu layak perintah. Apa hari kemat Lia mendani esot. Dan Namun gerusa lun dan gerusa lihat. Bilang dan film bersyo. Dan sore tertar kencak. Long hari kelau le. Apa ni blueprint sah? Kencak tercar dan era.
Health kit im donan tu. Health kit buan. Health kit tu dan kias. Kalian sini nak I got buat Awan ni dah don. Senla jam South Lee. Oh, ada gitu bro. Bare dan gitu. Mana badan kita? Mana badan kita? Cuman ketia habis. So kapan sa that dia one dia. Kali daw le anang neus pan sa first. Alam tong oi. Ayo health kit Kali yu pisah pa. silang. Ayo. Disediakan dekat buan ada dan Marked a Senla South Lee. location. Ko M4 le kali. Yang for. Ampun, Head watch toward this tu. point. Lawan enemy. Ayo. Watch Disediakan. out. Tu lawan sini. Ma, bang. So Watch itu. out. Damage lihat. Untuk hayang na. Atau yang tayar ni. Jerong na po na. Ulah kira cerang. Sabar, ulah sabar. Oh, tu lah rung yang. Yuk, first step. Ayo. Print. Enemy mi. Oh, enemy dah, Enemy. Oh, dia tu kan. Ni Dia tu enemy. hijau sama. Ni Abang. kena baju print dia. Benar-benar super dia. Nice. Ai ni juga telai bam long ni juga. I got supplies. Kena yo probably le ama. Iya. Siapa nak ada tu kerja. Iya, pak kawang ni ni pot dan cidan tu I lah got tak tahu. supplies. Kan mu di print ni ada lepas keteng deh je. Ai tapi sama mana benai. Ini apa wan? Kalau baik. Kim betul dah tak. Bersurah, Pak Budam. Kali ni. Kalau pun nawan. Yang don. Granit rekam ya granit. Ini lama kan ni. Ini sim ngah. Om I Selong got Pak Mendan. supplies. Selong Pan. Ketua kan pak Selong mana? Lah ngah. Ada berat fan tu. Tahu tingkat. Tangga tu betul tu. Nak zone. Sok ka ai, sok ka ut. Paling. Ni kan. Yang shop dulu, yang shop up. Datang mewat hero hot. Ada recommend lah ai tu dah. Wan le ada bersih flash coaching ki wan. Tingkat tahu tingkat. Sama wan. Dulu le. Dulu yang shop tak. Amal shop dia. Apa yang ada shop? Wan ha. Oh, Shop mat. ke shop le dalam stitch smart. Oh, ni pen tu. Kan ni ke shop ni. Stay farm, stay ke shop Marked stay. a location. Lada Oh, lawan dia ke player. Tak. Play. Some player le ni. Utit. Ke shop dan utit dia tu buat enemy desert. tak kan. Suba, tiat suba. Nai siat lah siat hi gon dah. Ya nabi. Cuma dah lah siat hi gon dah siat hi nabi. Bila bab ke zone ni huri rayu upai. Dia beri EA tu Solid taman malam up tu tidak. map dia. Apa le pro pa tak pana kata. Kecil dia tu berdiap enemy le bang ni. Tak kan tiat lah kan bah tiat gon ke gon siat hi. Beli gan kepada AI ni. Otomatik.
Kesuan bisnis lah, yuk tiar boleh ya. Taken ke shop sini ke bun Tu besok dia lah apartmen nak. Enemy fast ni. fa kita apa sini. One clever. Saya dari player saya apartmen. Apartmen ni lah aslam lah tu. Aslam long sudah. We don't wave guy betok kalau kita game kalau di dalam ni. Hapit molly, hapit grenade. Watch out! Mark Oh, the yeah. location. Watch out! One way direct bridge. Saya ni saya. Cross terang. Lompat dong. Memang ini biar juga. Watch out! Saya arut teh. Oh, like pada. Help! Oh, Nusa way teh mat. Watch out! Oh nusa one way arut direct, dah. one way direct. Watch out! Tu way. Ni dah. Watch out! Sudah nusa way ni, so way Mark the last guy. location. Cai. One bridge. Ni cover. Good bro. Oh, nice. TikTok dah. Nice. Lawan beri Great. kali. Bisa drop nggak tu lah, mungkin long siap lah Kalau pengantar. dia siap lah. Start. Okay. Awesome. Oh, itulah ya. Ayo kau wartang hunde mau tak biang lah. Kakak iki baik baro. Lem reload lah, tapi reload ngak reload lah kena ke iki. Reload. Tapi kali tu sih. Kayaknya kali we are in different support. Ni dede iba nang le kai kum tu bete. Nice. Hmm. Mark the location. Different sekali pin borong pin half is left. Right support. Dan Support, enemy. support. Dan enemy. Tu. One, print one. Apa bel pada bel pet dia. Apa tu? Nyak phá gì em? Mentan tu Nyak ngam tu pin. Beri em nang, tapi beri banyak kali beri dia, from nang lah. Marway tengah nang. Marway tengah nang. Boleh dadan ni boleh ke kian kalau kau no. Bomdan insurance tu. Benda dan lang bomdan insurance terkena ingin ya still lihat. Benda dan insurance lihat insurance bomdan di bawah dang lah banyak baru. Benang kan ya ben. Lamduk ngaflop tang dia am nomor ba da ngaskop untuk ngajigelam dan pada ka skop padrong. Ha. Angkat tai tah tu kiporem siap. Ini Chan ini. Jangan nanti dia kena. Oh lihat. Help vehicle is smoking. Semua. Help! Ada smoke. Duk. One sini duk. Oh, storm long. Wong lek terak tu ka yang tu telah. Saya friend. Tahu leler tu. Udan tay Ahmad rumah, Ahmad barir udan mah. Lur. Layak ah. Ngõ nghe Prince từng là chân nhập cắt nốt tiền mà là thiệt là chân nhập rồi đã bớt em. Tahu Prince Diamond M. Well Devon done. tak terak ang tu kengem tak lakim bro. Tak kan terak itu. Ngan rambut tengah lihat pemeliharnya kali bau dur pemeliar lihat. Kalau orang ni faham ni sebenarnya.
Lehi la yo dos. Nrete la marway le bom nangnya du don kama la yo dos no. Memberi flash day. Watch out! Memberi tanras tu. Don. Kemudian sedian sniper sedian ni. Dari basiat tang we hang tu ngala la kim te dong ko don we nang neng don we nang neng we na we na kamon na Kedan ti sabat kawar kamon danga kawar sa kamon uyo na kadiang na kawar na sa kadiang uyo na kamon ta kada ulo. Taken. Tak kali kowe lawan. Kena kali long tu le adalah set enemy yang along nervous nate. Kulmar kain la surban ya. Well done. Thanks. Premi hapsut sun premi. Nata daya kali nga amdo da sa nok we perlok ta tem tipsul banyak kali. Taken. Non nervous nate. Friend. Dah 4 yak ni cubu dah ngayak ke 5 pia payarang tu. Dan nok armut ke enemies kamut ngala trim payak kali. Tahu bala sak nok we perlok Kak nak friend friend dah. Passion of witness. Ngalamut siap kena gajing hangit. Ngalamut siap kena gajing. Print na wit print tala de video tu ni. Abang ngaruh ngalamut siap tu, ngaruh mursiat dia kakak jing hangit tu. Dadai ngapa spray hang tu amdo ngala ong chup harang tu lihat. Nomor laka. Again. Kawiru kapak kakak kanika kapek lah sakawiru kapek long tem. Drop ang kaitan kali kawai. Lada bio. Nggak lada bio Wayne tu. Kita nak parjut ni. Nah person kan. Nambi storm long. Biar nona den ado. Kapan di? Taken yat na. Ten Watch drop. out! Sebab safer lah ni. Nah bau. Arif bakal ke. Iling suatu. Kemudian lah kait san berdap lawang. Kayak ni tu lah. Net ai mutu. Yang bodoh nong ice smoke. Simpan hibar sun de. Nalong sebendap dan sekabam dalam nalong kedep. Sebendap dan stupid. Sebendap senan kabam dok lap ya lihat.
Shalom Islam đây. Bang ngepik beliau terlihat bila kain beliau. Chal sorry. Mình lấy thằng sự điểm tâm tay. Lampir pelan. Mày ngadang ngalibu nyut spot parking ngadang. Ibu Ngalibu nyut fa nyut. This is a simulation game set in a virtual world and does not represent real life. Please play in moderation, take frequent breaks, and play I got 5 responsibly. eliminations just now. Prince tak nak kai tu katu Islam mau Prince tak. Oh, Prince Islam Prince. Tak kan. Jing pun jing tit tak deh. Prin là thiệt là cả con Thay đầu lạ tích mất à. Good luck, mates. Ở đào về. Yo Prince ke PUBG di ban ai vest Come on, South let's ban go. thiệt mà. Ờ. Không bị South pergi. Ih, tidak lah lingkut Jessica Lia. Pak Ian dah. Cũng nó apa? Pak Ian ke Jessica. Sampai jadi wajah Print kata kay yung akam iwapli sa tetulahi maya. Ikwasi kadur ne bawa dun hapisa. Let's jump and land together. Shin ong mana hello lah po. Shit lẽ. Ngalaw nga mi view Print bikin tayo. Đây Hanuman. Wangan big pet ungan big pet senrangan bikin tayo mentali layo. Đây Hanuman. Prince yo itang nadien lah beri ke tema Prince. Kompet nak khmat dan teman dia. Đây Hanuman. Pada dang arpo Arsenal tu dang palong sure le apa ubit ke thai no bet sang nam ta. Jai Hanuman. Itu orang Hanuman pecah orang nanti. Ông chụp cha này ông Fish squad tu Watch ha. out. Miền vậy. Como Prince sampai ji le bu komen ni kore bagi beliau po. Marked a location. Nó brio tu. Oh. Laure, UV Laure, Rup Laure. Rup Laure Martia. UV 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 Laure. Not a problem. UV Laure. Oh. Apa? Usia tak tu kayu lah dah. Set tu ka. Dah tu kayu. Tolak macam ganteng set. Iwapli kelahi maya. Ruai dong terus dah kata. Này भाई. Này भाई. Kelala kabut kenti tempat di senrang. Setelah
Ladder delete friend doi. Oh, live lalap iha mana live jong uduk lah abang tu teh. Ai biar live Uang setengah. bila Jessica mah hana. Upren ukta tan nadin ula soft kas nyu udang body kan thei ukta kadun don tu maju lah. Iya tu presli apa. Pukul papel tu iba iya jauh orang pakai celia tu. Again. Terus ngima. Macam ni saya. One way one way tu lah. Tu kuatkan kau tu, kuatkan kau tu tahu. Mana ilut nak stay? Ya. Tekmat dan enemy dah stay tekmat. Marked a location. Enemy stay. Saja lebih. Hidung baca. Ya. Ada pet tak kah? Betul dan nong tu. Kita hejang saya. Ya betul. Itu kering. Teh aja teh. Oh. Watch out. Tu anak-anak ini. Aku kali Ustaz. Absyar, siap Absyar. Great. Awan bercampiang. Awan campiang. Absyar. Sim cover tu Yus. Dan tenum. Tenang mah. Weapon spot tu. Habis spotnya. Cuba sekata. Revive nama. Tata. Masih ada kain dia nak. Hat. Bau setelah dia. Cam dia tadi yang tadi. Kenapa? Apa yang nak? Arung puak mat. Kenapa? Enggak itu yang tu nanti bang. Iram selong tu. Alam puak saya. Bukan dah. Oh, dah Dah. Isya. Oh, ya. Kita nanti neru. Shop apartment tias le. Kena itu guys. Hati. Tu mau ni. Dan tu mau tu. Apa? Ni bang. Marked a location. Tu lain mah. Oh. Kena. Oh, pedang yo yang ngangkat turun ayo adat yo nok saya. Shop apartment. Pensawan. Nah, pensawan. Alut kuli. Soalnya ke prison tak sol. Lucu saya lah. Awesome. Ya. Danero. Tu dah suan call itu. Suan call ni one jam yum ni try. Sol prinsip boleh cepat nak saya apa? Col. Ya lilut salah. Lilut saya. Sol. Lalu lihat race kan mana? Ya silang. Kan ni kali ke kambiang lah dah kiu lom deh. Ha. Kena koi. Ka kam reben dah.
Head toward this point. Let me see a shop bro. Kambiang kalau try dia. Tenra no. Kumto guys. Ini yang steering dong kan mata. Dia lebih baik. Di press. Bawa giling banyak bom Di press dan. Again. Lu terbiang server ni lah. Kalau zone tu lah, le mesti. Yang biang lah zone lah. Bisa. Ani kalau tu ka server ni ni tu cakap. Seven ni ane cabarson kita itu. Station melta apa war? Kan lihat apa present. Oh ya, lihat. Oh biang ni, meltar biang ni. Man. Beltat ke kebun hak kebun ka rumah. Apa beri kan sampai ko ibanan kebun beri kan. Itu pun beliau. Mereka station melta apa war tu? Simu tu kali dah. Marked a vehicle. Simu tu kali. Simprinnya tu. Wancnya. Lekot pun kali tak tekuk lah sakut. React ni. Mana buka react. I got supplies. Extend mana buka extend dan ni. Pun balik extend right? Semak ngawai mah itu mah. Woi, Head toward this point. wan tu bermangau extend kuat. Lah jangan lah demak dia. Ini ada kambang 3 sih. Dan bahaya. Dan berharap. Tash. Udang syuhiar nam no tu. Belum dibuat ni. Dia kan dia kecil tengah. Apa dia kecil? Kau boleh dapat. Orang tahu ternopi. Tahu film? Tai Syabaya buyinga. Head toward this point. Ada makam. Ni. Tahu itu. Yang nak ong map. Dapat feedback dah ni mah. I got supplies. One yang buat ni ini bimuan re. One for Prince. Apa? Ni kali ni lah telang depan ya. Kali ni lah telangnya depan ni. Sejan Batman try. Benar kan ni ada ngah. Man berat ni wan. Nang jet reference. Dia. Sudah deh. Kata banyak berat lekot pelat lah dah tahu tengkuk lah you. Oh, jalan jauh tengkuk dia. Wan gini, baik. Duk. Head toward Slow this wan gini, point. jalan tajuk.
Tolong Ui, belajar tay dulu up. Tolong. Ya. Bayap. Oh, macam dia pun kam tu. Ya lawan. Ta ken để trung cầm là vì banyak ngalat nat lah kecil. Kan dia duduk katil, one sentil ni. Lumut sim lah kan ni. Chúng này lấy sau lăng nó tôi thép nó tôi sau lăng nó tôi Duk je nak skin tu. Marked a vehicle. mà Ipen kat ni berdap tiel saya ni perinstad jing tak lap dia. tôi khát đi thép tiền hay Song lang nak entah. Song lang nak me bodu me prince bodu duk. Song arut song abat uslong kan ni, song batu untuk adu presiden tu. Ya. nát tiền phải đẹp thép na atau ya Hehe boy. Sedian satu sedian apa print oh ni print siapa Ketai pa. Sate sakaman sate ni print oh ni print besar ni kan lah Ngai tibar ba. yang tu reset dulu Kawan pawan sini sekalian. Pun tan tu. Tanya api barat. Berbawa sakaman berbalik sekalian paudur. tu kan pa paset sistem daerah Ubat depau tu. Nanti buat reset berat emtabat Udah unik kan? I got supplies. Arut ni don tu. nanti buat print simnya nyak sim Tela ngah banyak lah kajau ngah banyak merui ngah pet ngasiat bet nakali pa nang nim yo. Ya le katar ne dua. ngaruhi bang set dah kali itu ngenohi Le bet katar ne. Dia ada foto ketat tu. katar kalau kot drong lah ha Hunter lah penyap dulu lihat tu orang live serai. Dia narut melukai. Dang hek pada ke zon ikas tan kelal dang man. Layo nyak print dulu. Ibang Kalir ke speed ba ban ya ke jong barir wa kali. Ngak lembus tu tengah, ngak lembus tu jadi bus back kan. Nalut penyang pa print. Nalut penyang. Pa push flat kada. Lembus kan. Ngak lembus. Semua tu. Ni song lang nak. Apa bisong lah na tu. Pengen kuai pa kam kai ba. Relay pa.
Oh, tail so. Ali til te va. Rin. Bush ang lut kloi tem phniang. Long không bị lấy sọ ra ấy đấy, là xin long. Tembus nganya bedai mushroom badi kaliber speed mah. Apa dengan kelarong blue kan cik tenan. Nah kedua ini yang print buat yang ram, apa yang ang Salah. one print one. Man phá, cho nó. Tu pasat man. Ya. Ya. Oh, lah mau pergi begini lihat. Pergi begitu. Sakit kulmari terus. Dia bilang lah ratai Mustang pa. Iya phá biang hi. Marked a location. Ya đang full phniang lên đây. Bên Tutup Pasti clear nanti. Watch out. Present. Present. Col. Oh ya. Up in a lot, WhatsApp kulmari, up in a lot. Dan Present. dan kali itu cerong ang. Ada ni cerong tu kali itu. Watch out. Oh, dan enemy. Dan admin tu. Wow. Bah. Tang quay đấy. Nhắm nó này. Wait. Let's present macam. Let's present col. Awesome. Tang tu quay. Col let's present col dan lawan flare. Col. Chalo print apa print up. Ya. Pilih lah hab no. Apa lah sih? Sabar zone lihat. Sabar son gitu. Biang ni lihat. Kahap nem flare fat. Lai tu. Oh, ti đây thiết là phlang cái drop. Dia kena am. Mau pe rela đây tu kan. Popo ibang lihat kali ini aja. Pergi. Titi enemy sini namelta one. Namelta. Marked a vehicle. Oh ya. Tu berat. Tu pak, sangat tu pak. Oh, ni pun tak lah. Nanti stay chat saya melta stay. Kalau yuk bahasan mah. Ha tu channel yo. Siap nak tu lembang. Pasat. Well done. Lagi kaliber Andrai telah brong sebelum saya. Bandra tu kena ke rumah teh awak we. Naman yo sir. Rumah teh lah ya yang Marked a teh gajing. location. Gajing. Sir. Labuk sedian. Sabar Berat tu. one sedian. Itu nakak Mana smoke. sedian dah? Nakak smoke. Oh, ya finish lah pada orang tu enemy. Empat juara. Pada orang. Bola si ibang ni bagi start. Well done. Kan tu bagi pada orang. Ada yang nak push, ada yang nak ya lek kali lah. Watch out. Watch out. Lawan. Watch out. Abang le recall le revive try. Ya do. Ya, lek kali. One.
Itulah pet dah buki. Help! Oh. Entah. Pengen layak nanti nak bang. Enggak ada dan headset kan. Wandu tidak. Help! Astot nalong kelok. Nomor lari Iya. ke zon ke zon lari para enemies kat bor. Caken. Help! Mbak print. Watch out! Marked a location. Ngalong nado mendi rak ni le orang teh apa tak. Not a problem. Apa kali lah cara lu tu? Ni kali no hang ni mah tu. Oh, ni dekat sana tu enemy dah. Senewan. Tu lawan tu bugi tu Watch tu. out! Tu I smoke show barat. I smoke show. Tu nampak. Watch out! Lahir. Smoke tu. Oh, Don't smoke lah. smoke dah. Tu lawan push tu lawan. Not a problem. Perlok tu pun. Dekat Indonesia. Dekat tu. Aku boleh dekat Indonesia. Dekat tu Rambo. Kasan kill tu yo. Nhiều khi đi là nhiều khi đi steng. Tu way but dos tu. Ni way te arki di tam. Dia bing lai peran macam Dalam daerah ban. Barang jok kawaran sumi tu ya kawar ke gitu. Dia ba lai peran macam ni tan. Dari bayok smoke biang am. Dari bayok smoke ang tu dah long tu dang yok. Ngalaman Kau baru bangilak perang. Milik lah langsung. Kagen. Enemies yang kisen hibala sa anok enemies sa mendera banyak perahap yang lek mar itu teh. Kawar baik. Ông mà lòng này mau tu ba last ya. Lòng này entah đang pun buat enemy. This is a simulation game set in a virtual world and does not represent real life. Please play in moderation, take frequent breaks, and play responsibly. Season ni tu Mami tu bagi kum tu. Cipra kan tu. Tu hap thiết kum ba play create na. Cipra. Here we go. Tu terakhir dok karim. Kemau dah kan. Kan jadi bagi deh. Ni last game ni. Apa dia habis san bawah. Pati anau cia. Dia ampun kebekai dia. Kebekai tu lah dia sudah habis san bawah. Kan kendet nanti. Oh dia long dekom. Boleh kali ya. Lên tu apa lah berat. Let's Jam jump tu. and land Orang slam together. plat nak yuk. Jumlah teh repair. Tu rubiah ni. Let's go. Excellent work.
Deep is life BGMI. Lah, Prince lah, yap lo Prince lah. Kau antum kan it's Prince. Dia keren juga. Dia pelat keren juga. Ini mirip deh. Kan dah sini bahaya lah. Sini langsung lu this time. Ani like nanti 6 second tu mah. Lut nanti apa itu ya. Dondola. Beliau deh. Kencak cacar. Oh, tapi habis biar. Malaysia sama tak. Salah dah loot nang ni kerat nak so. Paling yok pelar apa tu. Don. On enemy. Wah, betul lah. Data. Kita mulai. Ini dia bonangnya try bukan. If your station phang lần sau one enemy sang này Tambah ni Malaysia zone B tu zone ni. ada yang barsun deh pada masuk dah. Mari banyak barsin pois surat di sini. Kita hap. Beda nak melta. Buat kali nak melta. Nanti buki gue tadi. No, scope stick. Thank you. Stage kali dah stage yang Marked a vehicle.อยู่สองหมดเลยเต้ I got supplies. Yang Great. Hidup hal. Prince apa helmet ayo ngas setray kandat ngapa stat. Kamet pat artli mana yo bos Prince. Yo Prince bawa kan banlut ni Prince kiki. Ngali adu artli bro, adu artli. Dalam shot mana? ini Prince apa? Abab. Ano yung sulot bait na domain nang dia upload so. Ini auto drive em lah dia mana buat wata man siat gun dulu lah mah. Takin. Rem long fair tu patut lah, long fair tu. Long real sera. Chin doktor lah kali. Chin doktor. Ya. Terus kalau balang ni. Lajan kot teh melta. Chan kut cai dang dang slam.
Ada luput, ada luput. Siapa yang Tenang kira tu lah, Mustang yang tenang tu Mustang? dah pergi. Oh, dah Mustang. Tengah apa dah bagi dah? Memang dah bagi. Ang bam Tak bilang celak. Manyak operasi tu banyak dah. Wan. Ni ada Kelem beli kelal apa? ya. Apa yang? kok Kena. ajak baru Wan. Bo kajile aku lihat. Lai power. Marked a location. double time. Kan ni kali long tong nak surok dah kan ya. Jalan dah kilom kan ya. Kilum kuat kamjar lah ni. Dah pinang ya em kalau ni. Yang kalong ni. Ada sebatu break batu sekarang long ni. Bada menang kan ni long. Ang masyaallah kita kambas kata baya Ukraine. Abang ya. Itu kotak ke dia lah yo. Yang one message dia stupid. Abang kelas angga message dia cepat. Tak. Ngapa operasi dia bang le. Long lah nak kali ya. They way behar strong. Behar syat sunyi. They sunyi. Nggak asli bang siat tu guys. Set tu kot short lah. Kau cara. Tu asuk biar spot tu. Kalau aku dam gitu. Put em tu dari bang iap suyap lah sana. Boleh dan friends berikut. Dia tentang. Tak. Dan ni nanti tu kemat Watch tu. out! Nice lah. Lawan. Flop kan dengan revive ya. Well Skip done. ya. Layap. Wih, Ya print. Renang ni aja. iya. Dan nejan kan. Watch out! Ini kelak kerak Watch ni out. dah. Pembuatan sama. Oh, lak hair lah sejurong. Pula rung po event. Baru event. Oh, larung strong ya, lelang ya. Ya. Oh, melar lah. Melar. Adon tu strong melar. Murung-murung pelang melang lain. Om dong ra, kamar pe itu. Murung pelang melar men yo. Ya sih bang idan arut Watch out. beli idan si padam. Takkan.
Le akbot le to. Awesome. Dari jawat dah kali tu sia enemy. Serum. Chol re ale biang we. Dari kali. Prince trong bên, Prince lại xíu, trong bên nhau Prince phi. Sini deh, woi. Hai. Betul. Report. Dari UMP tu dia ni. One take ngah. Oh dia ni lah di UMP tu lah. Saya serum ni. Watch out. Tak sihat ni. Termakai lupa. One take yang audio bot dah tu. Tu. Buan. Ini hang. Dah. Yang lo ni bah. Hang. Iya, sama. Ngabiang. Biang safe. Ni uit laong hang ru. Wan. Laong hang. Lapet dah mustang. Lapet dah mustang. Sunduk. Oh, lagi kunci. Satu kill yang tak tu. Watch out. Satu atau tiga ni. Got it. Mga laong hang ru ni sengap teh. Oh, sorry Fatah. Lapet dah mustang. Dan argut tu pak lah. Tu tenom. Marked an open door. Oh, langut semut dan tu. Don't give up. Your teammates can still recall you. Langut semut plan dan tu. Dù mình xét về tầng tu về là dan tu về. Lagi. Perlu supaya yang perlu itu lah. Kita print di call supaya yang marway please. Simply tam đâu tu. Tu alis gila smoke gila loot lah gitu. Em smoke apa smoke? Oh lah yang loot lah tentang ni apa tu lah. Tak kan. Tengah hilang berat tu time i berat tu. Ni sure. Prince tu yang marway tu dan enemy kan tu Prince. Dan enemy kan macam. Tengah lihat tu. Ini layap semua. I'm recalling a teammate. Hab lebih share le ngi lebih share chan event. Thanks. Boleh pergi apa event? Pergi orang. Chol duk le chan event ni dah yap lu kambiang. Kot seret lah selong stay. Poi tu banyak gimana? Tak ada poi tu kambiang tu lah. Oh. Banyak berat. Ampoi dah. Poi yang tu banyak ni try. Tot. Poi dah. Oh, siapa ni apa? Not a problem. Sayur dah kali lihat. Kurang tu.
Kumno ngapui hantu hajan kemana siat ningkong. Siat ningkong hantu. Kumno kami yellow hantu. Tip. Kurang nak. Watch out! Kita lawan B mah, lawan B mah. Ha. Good. Berat gading lah. Polis yang Let's kill dia kah? Betul kalian lah. Hamar bakut recall baik. Hamar bakut recall baik. Baik. Ya sudah. Hamar bakut recall lang to eh. Ada bangal dang tim dengan kadang ngalai push beta. Tapi ngar ka ju hiya po kar call dang yu. Hamar bakut recall baik. Ya flop le la kai tu. Dan argut lagu dia friend tu. Senret ni lah. Kameden Prince, ang tunang yo itu. Selamat. Abang alo ang tunang yo ipita na marundon dang puno ko. Ngalamun chat guys. Ngalamun lagi kemudian tak jam not dan marsentar siap itu. The last game. Dah dari di last game dah. Kay last game na to. Salah, memang game last. Dah. Last game tiada nak. Tak ada apa dia lah. Akan le kedi lah, akan le kedi. Sel stand up. Start. Start the match. Kadang lah apa apa. Jumpai bila. Lihat angka kapau betul lihat angka kapau di badan patan. Kau phone fa kumpul yo kompai tu pa. Apa? Melihat pa phone ngaton pan. This is a simulation game set in a virtual world and does not represent real life. Please play in moderation, take frequent breaks, and play responsibly.
Let's jump and land together. Come on, let's go. Ni live lah sau con ta steng le live ni. Sau con ta steng lah ya live. Lamet dah sok kita. Ni Arwan, biar baik Arwan. Ya. Rush. 16 duk kill Let's lah. jump and land together. Let's jump and land together. Itu Tias enemy. Let's jump and land together. Ring. Karena Nasad lah. Na le ran. Oh, tu gari bagi ada kagli. Sedih na tu na bro. Oh tu ha bro berat tu. habis. Ush. Terus lek benjo kill lek I kill. Lupa itu lah kan bahaban cuma haba kupor ngasih jam Ya lo penolong yang nak kedep. ngasih jam itu tambah kita balai dah ni deh. Jam yang belum selong. Bawa ni sistem tu ni ira. Mari au Makin dia. jam mas niap nak selalu lah bau. Mari au dia ni. Kawai. Trong. Watch out! Don't give up. Your teammates can still recall you. Oh, kamu kan beli. Oh. Not a problem. Awai. Ini berok layak angker lah ni dah ngaju ni. Naiki Layap le. set. Layap post tu. Nike dah. कमरा में आवा Apa dia? Dia gan nak lera set. Awana. कमरा में आवा Awana. कमरा में आवा Awa. Udah kam Kamera kemudian me awak. betul dia mah. No betul dah ni set. Titi guys, Ayo penok untuk wei hang tu tambah lah don pat kuma na drong wei na den wei. Titi idang ya siap. Ni kejing Belum dah tak lera. Tapi dia hadrong yingam la sup ta kan eh. Ni kejing. हेलो भाई हेलो ये बंदा एक बंदा है यहाँ चुप के पुल के पास ना यहाँ पुल के पास यहाँ यहाँ मैंने dah lah Abdul Naga ya mas lagi khamat dia. Abdul Naga. अच्छा हेलो कोई है अच्छा भाई Imet eh Dan ni. अच्छा imet eh Bahkan apa dah kata tadi dengan berat le we guy.
Oh, lah. Ujit ya ngari wet. Ya मैं फूल के पास ले आजा यहाँ छुपा मैं Ya so teammate berdil, teammate terlampau. Takap udah Kamera ni में gai आवा dah. Terhantu dah. Mudan Marked a weekend. location. Kempar le ke kadang-kadang ni. यहाँ नीचे नीचे कमरा में नीचे आओ। नीचे फूल के पास आजा नीचे नीचे मैं Dia kempar ini Bola mudan sini ada. weekend. Bola sini हाँ le. नीचे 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 आजा मैं लवे Lagi salah. Aku alih lut ke kredit yang prince ya tentai. Marked an enemy's death crate. यहाँ मैं क्रेट के पास यहाँ क्रेट के पास मैं आजा नीचे मैं नीचे Malam saya mina. Padahal ra. itu untuk kali ui Enan nak kali si ceram. Unda abi dah ini dah una. Tampar baca. Dekar te. Itu eh. आजा नीचे नीचे ए लौरे आजा नीचे यहाँ मैं फूल के पास यहाँ फूल के पास जम वहाँ से जम करो मैं जम Are Bau darko. tribut start. Tribut halang. Buat tahu buat yo ini. How about the layer या मैं How about the अरे layer M4 वाला नीचे मैं Dah kempar kan nur how about the layer Tahan. Buat the Boleh layer panggil hakar. dong. Hakar pala ara. Wala buat. ini buat di komputer sama Rayang. Ta. Melawan sama buat start. Oh, nek abi dah tu ni deh. Kempet lah. Tahan mo. gok Kempar start lah. Kambet lah ni. Tahan mo đâu khi ni là tu kan ni lut. Mbak. Kita lah kat frame Bola one sumet tu ya som. Ayo semua yang ayo semua. Kita siap deh. Nek abi dah tu ni gini cerong gua. Oh ni start kan ya. Oh kita awan ni kita akan disket. bare once ne one te bare oi la poi stai Enemies lah, enemies lah. ni hidup ni Dan ni lo start flop le. Dan be tu clip hi tu. Terus tu lah pui sang pom yo do mo. Yo Tu yo i. ilat le. Biang là lại East, bố trong ông tôi khăm căn này thì bố chỉ muốn được recall liap nó là bố flop. agar sawai par Hanya banakong te buan we enemy ni ta. Karena Satay wamanga Sali shooting range Range lah. stay lah ban you. Kan tu na. bố lại shoot nè tầm tan ngas. 1 minute pun Enemy kita ro nè le tu bit le tu cu ai. Tarik kolang na idol, kada kali tu tarik kolang ni ha.
way art lai sau kan ru nyo pra dai speu but way kat art kat lai sau tuli kita kari kol ha iranggal ta Ila syai ke benang. Saya Sabar la syai ke benang, hani la syai ke benang. Bas ketu ka iranggel mau kan ka iranggel be bam itu ka jauh slap dia. Dom lo mau. Kesendereng ru ka ibang. Kenapa ni position tip ke A ka event ka ai itu ka bab event ka A dia baka idol itu dragon ba Excellent work. umde dragon u ka tula ka ada ka tula ka event na ui mau do ka tu sila ada ka tula best ha Bas le ane ka costume ka speed bah dia mah. I'm recalling a teammate. ama kamare sudah kamu Thanks. Ternyata itu kan kamare muka Free Fire lah ya. Kamu pun kita ilmu Wah, ni syai tang ke tu Scar L dan Scar L. Art likely Scar L dan tu. Yo I got Prince supplies. Tunggu tu. Prince. I got Apa ni? supplies. Soalnya nasi zone ni apa? Kelanjang zone bro. Lawan ke zone na. Lu seruzok lah mah. Ngambil sudah seruzok. Lu seisen. Marked a vehicle. Talawanin Boy cacut. Light back bulan. Pasal shoot first. Oh, tu. Am tu apa Prince po? Fall back Tu to baca safe tu fa. zone. Tu cakap sampai. Mana boleh buat? đi sau nha, đi sau. Cái lời đi sau. Get in the car. Get in the car. Get in the car. Để xử lý là Long kau beli Get tray in the dia ni siap. car. Lepas tu Get mak in the nah. car. Get in the car. Get in the car. Get in the car. Get in the car. Oh, sekian tu ni Get kali. in the car. Pepe Let's go. kau buat apa rekod ah. Let's go. Cuba ambil dia. Cuba ambil dia. Tegen rekod lah. Prince sudah dapat. Nak polio for Prince. Ya. Kata circle dan ini Yang loot ni situation ni lah mah. lu tu cai.
Kali ini mana? Ngasih ni bare nak lihat. Lutz sini na Lutz stay na angwat. Dah stay dah. Dah Marked a stay. location. Ini siliang. Let's non stay silang oh stay. Marked a Okay. location. Kali start. Let's go. Get in the car. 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 Get in the Dan car. enemy lah Get tersedian in the circle car. stay. Marked a location. Enemy stay. Watch out. Jangan ya light na na. Lutz na. Attack Lutz the wala. mark. Siya kinuwan room na niya sibun. Enemies ahead. Buri geli spot lagi. Dolap tu guy yang tentang event yang move le kan post. Move lagi up itu kui lah. Itu up ya enemy le terus. Pak Forex mana? Pak Forex. I got supplies. Awesome. Mana way off layer? Mbak Prin. Terlawan Siap ni kan bentar dia dipercayai kamu siapa lah. Percayai kamu siapa lah sudah kamu yang lu. Mele. Ini abena lor tenumut. Mana buka 3x? Manga. Malayok lah. Waras ni. Usok ke pembiang hak hasil tu ke apa tu. Keterua 4 kali ai. Up son ada lah ada biar ke drop ui. Kamu lucu nong siat mah. Lucu nong siat mah. Lút kìa lút. Còn mày lấy. Đột. Marked a location. Mana buka MK14 Marked a location. dan ada MK ui. Ai ngap ha. One sim ni MK ui. Ai nak tahu emu ui. Sim ni emu. Oh, chưa Dia là ada MK. chưa có là lốt đấy, là cốt đấy. Nó là còn Tại vì pressure là lên làm mặc chú. Sim dah tahu MK sim ui. Dia ada MK mana drop beta costume ni. Sao lần này Prakul masuk sao? Để làm mặc chú benar. Ya. Kali nak sao? Oh ni kali long pergi cing im tu le.
Lawan enemy deh. Lawan kill sini, lawan kill ke. Duduk. Lawan adan ni kayaknya mudah enggak. Ngepung sabar ya. Not a problem. Oh, lại senang ya. Si ông hay yên là Great. Hayang dan kayak sabar dan chim cơ lút không à? Chim cơ lút đúng không là? Yang hi cơ lút. I got supplies. Stand ni Rudan. Tuh skup sip kim sim tu. Sợ bằng là thạch đó. Cả phẩm thiện nó cái đâu. ngar la subscribe lah keti emang. Tuh skup sip. Siap mana ni? Are you comedy me? Sadua. Selong hana ada layak pernah unggal langsung pada. Chứ em phải làm lại chứ sao? Are you comedy me? Phải ăn lên. Asun lah agia. Agi enemy agi á. Tại cái bị cháy là anh chụp. Oh. Wan nyerap dengan. Lalu nak nam lah syuk. Nang lah. Nanti terang tawar lah. Ulat kali deh. Kali cantum atau kali itu lah. Puan aku keli pula sih. Cũng đi lên thằng im nè. Oh, lại bị lại kali ini lah. Này mi ra. Lại bị lại kerap sudah. Oh, này mi ra nè. Oh, lại ni lại. Bawa Lại ni. Ayo itu guys, apa tahu? Jauh reh. Di way ni kan nama tu Kali dan lawan ke zone. away you siap. Baru film yo ira. itu contoh war. Di tu squad. Oh, saya lam di tu way nama langut emang layak tim na. Di tu cuk hi. Squad tu siapa? Layak gimana teh? Okay. Tete sekhmat. Watch out. Rakiu strong. Oh, ada. Oh, lapoi less than 10% win. Nó là cái 100% sự phun, she full. Nó charge 100% với 60% để chụp. Henry có trả là cái đấy. Hai. Ta lawan yang tempat stay. Marked a location. Watch Stay. out. Kali kali. Bật kêu lăng ra bắt đầu. Help. Tôi Giọt lại buồn bà. Cạn thì phải vô lại.
ushi HP tinggal. Bagian. Dan eh. Bentar Rayman. Upgrade for the net. Tu lah yuk. Here not push no. Kena nomor ba. Ya, bola. Ketika itu dan parachute. Tu hai dai. Kila nok arut dah ni. Nak rot. Ha. So ada nak yang tu. Kau lihat. Aduh. Well done. Awesome. Nice. Temsi untuk Terima temsi kasih with Laura, Marga, Salah, Benson. Garis saya, Laura. Dia ke porlik duk. Ya. Ya, dah klik. Let tu lampu, let tu lampu. Betul kan? Yuk kali lihat deh. Ha, cakap apa? Pen ada kesan. Kali rubah ler tadi. Let tay bre. Let tay. Bang ni kamu stop rang ni. Empat stop rang ni rubu. Lu syat cerong lom be ni. Cecai. Lebih hal. Hajar andang pilih Ferrari. Wah, tu cerong belum. Cerong lom kan. Alik tu pun terduk. Ya, lik ya. Kau seluar saya. Tay tu cerong lom ni. Awesome. Oh, tu Barcelona tu. Kata kinong ke YouTuber kita bayawan pet. Oh, tiba yang lah. Cuma. Zone next ya. Trong bên tôi chạy. Trong bên tôi kena one spot lah. Oh, hai dai, kin one support hai. One support itu. Kira si Barcelona itu deh. Nanti pun baik. Ini itu. Support anda minta siapa? Mesti seluar ni jajai. Xong lại lạ lại pet scope xong lại. Lạ scope strong xong. Watch out. Itu tu way lại dia rut sana. Thay warna pot nanti nè. Nabian. Lain ni tu. Takin. Don't take her lord way. Takin. Dah xong lạ lại pet scope strong. Lam. Lạ hấp yang lại. Tu hấp nọ yat teชีวิต te strong. Pel ariat ba te. Orang ngir dan Barcelona dah ngir. Tampar dan ngir mah. Wanda dia ang say.
Yat Pak tu. Oh. Gun kena hangi teh ni. Tiga riat teh kina nakชีวิต Oh. Nak sikit. Lar le pe cerong ni syong dah habjang dah dia ki kambe kambe Ni pela lah gitu lah ngano art liu grenade nok art ngut ih. Vì đơn lang chịu ông ta đã Em udon smoke ang tu ngasuno be yang tu. Nok way nok away em. Bisa lah dia tu lain ngut tak. Tiêu xa lupa nó Nhân đi xa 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 nó Nhân chụp nét đi xa Kaya nó kira dan tu lah mat kira dan tu mat Terai. dia kasun lahir ka tur mi ir tu nak ti dai gen Oh ay kita nak tu ay. la i hai te la i knock way Bazon kaya speed ay. Awesome. lai ngut nan ha chu bi le ngut Victory belongs to us. Well done. way bắt chân nó là way và dòng xuống nữa mà way Yep. Can di napa. Marked a location. Watch out. Yo cakap apa sih pada ni apa biang kabar sih ni Elvi itu biang kabar Elvi good night dah good night bye bye good night channel Good night. last game kat kantina rai Last game benar. good night bye bye